sayang kamu. Oh baby, oh sayang, oh kasih, cintaku hanya untukmu. Ku akan menjagamu sehingga akhir hayatku. Oh kasihku, I love you, aku sayang kamu. I miss you, aku rindu kamu. I hate you, jangan benci aku. Cinta kasihku hanya untukmu. I love you, aku sayang kamu. I miss you, Ubati kerinduan anda kepada sesiapa sahaja sambil-sambil anda stream kami di Hot FM, Rakyat Rangers yang dibawakan oleh Food Panda bersama dengan para pasangan ini dan juga Fat Farah sedang bercuti. Tapi kami berdua akan terus berada di sini dan anda berfight bersama dengan kami dalam Peka-Teka. Teka-teka. Zack, welcome to Peka-Teka. Nak fight dengan siapa? Lompat lah Fat. Mari Zack, mari. Cara permainan ini sangat mudah. Anda kena lawan antara satu sama lain. Lawan atau memberikan ayat sambung dengan abjad yang terakhir. Okey, situasi dia Zack dan juga Fat. Dua orang sahabat duduk satu rumah. Seorang suka tengok bola, seorang tak suka bola. Yang tak suka tengok bola di pula susana tidur malam. Yang suka bola minta tolong yang tak suka tengok bola kejutkan dia. Wah, karangan ke situasi? Kita mulakan Peka-Teka. Fat. Kau tidur awal, kan besok kau tak boleh bangun. Nak buat macam mana tim aku main malam ni? Tolonglah kejut aku esok. Pepak. Oh yo, itu kejut ke? Bangun. Nah, macam tu sekali kau kejut aku. Untuk apa engkau bekerja kalau kau sibuk tak nak tidur? Kau ingat aku apa? Ada gaji ke nak kejut kau? You. You? Tolonglah you kejut you. Please lah. Esok nak bangun pagi ni. Asal aku seram dengar perbualan dua lelaki UI ni. Ish. Kau jangan bayangkan aku ni macam tunang kau. Aku kejut tu adalah kejut seorang kawan lelaki. I bukan apa you. I penat semalam. Tengok bola ni you. Ji, kau habiskan 10 saat. Takut pula aku. Aku tengah sekarang Aku tengah sekarang. Untunglah kau. Tak apa, kau tengoklah sampai ke besok. Aku malah nak masuk campur. Lantaklah kau kat situ. Betul berkira kau dengan kawan-kawan. Oh, nasib baik dia dekat Kalau dia masuk U lagi aku Tak letak kisah. telefon ni. Dia marah pun tak apa. Yang penting dia cakap kau. Dia cakap UI dah. Save nombor ni 0377108822. Besok kita open call. Anda tekan aja untuk dial kami dan fight dalam Peka-Teka setiap hari bersama dengan Rakyat Rangers. Kita nak share apa yang berlaku bersama di Hot FM dan peluang anda jadi adik-beradik kami. Bagaimana caranya? Stream Hot FM. Hot FM, Radio Star. On air. Stars. Korang ada bakat nak jadi penyampai radio? Ini peluang untuk anda join Hot FM Radio Star. You ready for this? Radio Star. Post video demo anda on air di Instagram @hotfm976 atau @hotfm976_ di TikTok serta hashtag Hot FM Radio Star dan hashtag Supercube Cara Saya. Penyertaan terbuka kepada semua yang berumur 18 hingga 35 tahun. Anda cabin crew, seorang rider, malah selebriti, ada peluang untuk anda. Wang tunai RM10,000 dan kontrak bersama Hot FM kalau anda orangnya. Paling penting, jangan privatekan akaun anda, okey? Pencarian bintang radio Hot FM terbaru pastinya di Hot FM. Kini lebih muzik yang hangat. Tetakluk terma dan syarat. Hot FM, Radio Star. Hot FM Radio Star disuperkan oleh Supercube. Nak segar dan ceria. Super cute. Minuman pertama pada bentuk you. Layari www.supercube.my sekarang. Anda pekerja di Malaysia, tempatan dan asing, mempunyai masalah di tempat kerja atau terkesan dengan salah laku majikan? Salurkan 17 jenis aduan anda menerusi aplikasi Working for Workers WFW. Yang penting, identiti pengadu akan dirahsiakan. Pengadu juga boleh melihat proses aduan yang telah dibuat. Aplikasi WFW boleh dimuat turun di Google Play atau App Store. WFW memastikan hak dan kebajikan pekerja dilindungi. Hot FM. Zahirkan impian. Ayo bangkit bersama. Sertai kami di 100 Hari Aspirasi Keluarga Malaysia pada 9 hingga 12 Disember
2021 bertempat di Pusat Convention Kuala Lumpur. Rebutlah peluang dan manfaat tersedia dengan pelbagai aktiviti menarik menanti anda. Masuk adalah percuma bermula dari jam 9 pagi hingga 10 malam. Layari www.keluargamalaysia.gov.my untuk maklumat lanjut. Jangan biarkan tawaran 12-12 tu terlepas. Jackie Chan, tolong kami. Pengantaran percuma sudah dapat. Ya, 12 juta voucher untuk direbut. Wah, putaran menang Unicorn. Beli semua di Shopee. Penghantaran percuma. Dapatkan semua tawaran hebat di Shopee 12-12 jualan hari jadi. Sekarang hingga 12 Disember. Beli semua di Shopee. KKM sarankan setiap rumah ada alat ujian kendiri atau RTK. Kalau demam, selsema dan batuk, buat ujian kendiri untuk periksa sama ada dijangkiti COVID-19 ataupun tidak. Elakkan beli kit tiruan. Fahami panduan penggunaan kit RTK, baca keputusan ujian dalam tempoh yang ditetapkan. Nampak 2 garisan berwarna? Itu maknanya positif. Jadi update keputusan ujian melalui MySejahtera. Kuarantin diri di rumah dan tunggu arahan seterusnya dari KKM. Hot FM Rakyat Rangers bersama Farah Fauzana, AG dan Fad yang dibawakan oleh Food Panda. Keriangan dengan setiap pesanan. Terlakar awan di langit, raut wajahmu menghiasi seluruh ruang hatiku. Tidak terlafaz di bibir kasih sayangku, terhanyut di buai fantasi. Setiap indah cinta pasti ada perihnya, di akhirnya sempurna. Di dalam mekatku sembunyi pilumu, di tiap langkahku tersirat kasih rindu. Dengarkan bisikku, sambutlah tanganku sebelum kau luka. Setiap indah cinta pasti ada perihnya, di akhirnya sempurna. Di dalam mekatku sembunyi pilumu, di tiap langkahku tersirat kasih rindu. Dengarkan bisikku, sambutlah tanganku, di dalam mekatku sembunyi pilumu, di tiap langkahku tersirat kasih rindu. Dengarkan bisikku, sambutlah tanganku. Masa yang belakang dah lepas saya pulang. Maksudnya kalau ada pelajar tanya soalan, saya nak kepada siapa yang Kita akan bersama di dalam mekatku, sembunyi pilumu, di tiap langkahku tersirat kasih rindu. Dengarkan bisikku, sambutlah tanganku, chapter di dalam mekarku, sembunyi pilumu, di tiap langkahku tersirat kasih rindu. Dengarkan bisikku, sambutlah tanganku.
Farah Fauzana, AG dan juga Fat yang dibawakan oleh Food Panda. Kami ialah Hot FM Rakyat Rangers. Tapi Farah tak ada cuti. Dia start cuti hari ni. Betul. Cuti je cik boyfriend ni. Tak apalah, doa yang baik-baik lah. Amin. Yang penting kita Baguslah ni, Fat ni. mungkin bila kalau Fafau cuti, Kita nak doa yang sama ke? bukan. Oh, okey. Kita nak panggil kawan-kawan kita kat luar sana untuk jadi adik-beradik kita macam cakap Pengganti tadi. Farah Fauzana. Bukan. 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 Ini kita nak tambah adik-beradik baru. Okey. Ni nak bagi tahu korang kalau ada bakat nak jadi penyampai radio. Yes. Berbakat lah, maksudnya power. Lepas tu inilah peluangnya untuk korang join Hot FM Radio Star. Upload sahaja video demo on air dekat Instagram ataupun TikTok, mention at Hot FM 976 untuk Instagram. Dia buat video dekat Instagram dia orang ataupun TikTok dia orang. Yes. At Hot FM 976. Itu kita punya IG. Okey. Kalau dekat TikTok, akaun kita at Hot FM 976 underscore. Lepas tu jangan lupa hashtag kan Hot FM Radio Star dan hashtag Super Cube cara saya. Okey, bagi tips lah relax, jangan panik, jangan kelang kabut dan jangan relax sangat. Jadi diri sendiri. Jadi diri sendiri, pergi dekat tengah-tengah tu. So bila kau on air seorang-seorang tu, dia rasa macam confident. Tak apa, record banyak kali pun tak apa. Pilih yang terbaik, tunjuk kat kawan-kawan mana satu yang best. Betul. Yang best tu lah kau tag kita orang. Penyertaan ni jangan risau, terbuka kepada semua yang berumur 18 hingga 35 tahun. Cantik. Tak kisahlah korang kerja apa, cabin crew ke. Okey. Kan, korang kerja food delivery ke, boleh. Influencer ke, artis dan sebagainya, semua boleh. Semua boleh. Lepas tu kita bagi tahu dapat 10,000 je kalau terpilih. Lepas tu dapat kontrak untuk bersama dengan Hot FM. Tu dia peluang sangat-sangat cerah lah. InsyaAllah tuah ayam nampak di kaki tuah anda. Mana tahu dekat Hot FM. Betul. Itulah dia Hot FM Radio Star yang disuperkan oleh Super Cube, minuman herba dalam bentuk cube yang pertama di Malaysia. Layari saja www.supercube.my sekarang. Ya, antara adik-beradik kami yang lain, kita ada Imran Akhil di sebelah malam. Sebentar lagi Zeti pun tengah cuti. So yang akan bersama dengan kita si Ijal, yang bersama dengan anda juga sebenarnya every weekend tu adik-beradik juga. Adik-beradik kita. Ya, dan dua adik-beradik kita yang liar, iaitu Haziq dan Rina Diana. Ya, kenapa liar? Sebab diorang ni kalau bergaduh, satu Malaysia boleh bergegar. Yep. Tapi memang chill lah kalau betul-betul layan diorang ni kan, sambil-sambil gedah jam tu syok. Sebab apa tahu? Sebab diorang di Sembang Squad ni dihangatkan oleh Celcom Expect. Aktifkan lebih internet pantas tanpa batas untuk stream video HD penuh, game lancar, muat turun pantas atau apa saja secara online dengan Celcom Expect tanpa had baharu. Hot FM kini lebih muzik hangat. Takut tak nampak kan. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okey, salam ceria, salam KMPK di hatiku. Okey, sedar tak sedar sudah 17 minggu berlalu ya. Sudah pastinya masa yang berlalu tidak akan kembali. Okey, masih terbayang-bayang lagi minggu pertama PDP bermula. Sekarang minggu ulang kaji telah menjelma. Adakah para pelajar sekalian telah benar-benar bersedia untuk menghadapi PSPM yang bakal tiba? Okay, saya ingin mengucapkan tahniah, syabas dan terima kasih kepada semua pelajar yang sudi melapangkan masa untuk menyertai live Chem-Talk anjuran unit kimia KMPK untuk mengisi minda dengan ilmu, tip dan teknik menjawab sebagai persediaan bagi menghadapi PSPM yang hanya tinggal beberapa hari saja lagi ya. Okey, mohon jasa baik semua pelajar untuk sama-sama berkongsi pautan live Chem-Talk ini agar lebih ramai pelajar dapat bersama kita pada hari ini. Okey, mohon kerjasama kepada semua pelajar untuk mengisi link kehadiran. Okey, para pelajar boleh klik pada link yang tertera pada ruangan chat dalam YouTube unit kimia KMPK. Dan diharapkan semua pelajar boleh terus setia bersama-sama kami kerana sijil penyertaan akan disediakan kepada pelajar yang berjaya menyertai live Chem-Talk ini sehingga selesai. Okay. Sebelum kata bersulam bicara, sebelum ilmu menusuk di dada. Kata orang tak kenal maka tak cinta. Okay.
Okay. Okey. Okey, oleh itu sebelum kita pergi dengan lebih jauh lagi, apa kata kita berkenalan dulu dengan 3 orang ahli panel yang sudi meluangkan masa bersama kita pada hari ini ya. So 3 orang ahli panel ini merupakan para pensyarah kimia KMPK yang sangat komited dan berpengalaman mengajar subjek kimia matrikulasi selama lebih 15 tahun ya. Okey, panel yang pertama, siapa tak kenal Puan Chai Jun Lee. Halo, selamat pagi semua. Okay. Panel yang kedua, tidak kurang hebatnya Puan Nur Aini binti Abdul Majid. Assalamualaikum. Harap semua sihat. Panel yang ketiga yang cergas sentiasa, Puan Kong Sut Lee. Good morning and salam sejahtera semua. Okey, dan saya Puan Lizawati binti Muhammad Ham, moderator anda pada pagi ini. Okey, selamat datang dan terima kasih diucapkan kepada semua ahli panel kerana sudi melapangkan masa, berkongsi tip dan juga rahsia agar minda pelajar lebih bersedia. Okey, sebelum kita melangkah lebih jauh, izinkan saya berkongsi sedikit maklumat berkaitan format kertas Chemistry SK015. Izinkan saya scan sebentar ya. Sekejap ya. Okey, alright. Alright, so ni soalan dia. Are you ready for exams? Okay. So apa yang perlu anda beri perhatian? Okay. So untuk peperiksaan chemistry 1 SK015, so dia punya kertas soalan adalah hanya melibatkan satu paper sahaja. Jadi masa time duration 1.5 hour, 1.5 jam sahaja. So mengandungi 30 soalan objektif ya. Okey, topik yang masuk adalah topik 1, 2, 4, 5, 6 and 7. Dan saya cadangkan kat sini untuk anda semua menjawab soalan tu kena limit masa lah ya. Satu soalan kita limitkan lebih kurang 2.5 minit, 2 minit setengah. Jadi keseluruhannya anda memerlukan masa untuk menjawab 30 soalan dalam 1 jam suku 1 jam suku. Dan lebihan 15 minit tu untuk apa? Adalah untuk anda cek jawapan semula lah. Alright, okay. Untuk PSPM, markahnya adalah 40%. Okay, markah PB adalah 40% juga. Dan UPS 20%. So total up adalah 100%. Okay, ini adalah pecahan soalan mengikut topik. Okay, topik yang pertama, topik meter. So ada 8 soalan ya. Okay, 8 soalan. Okay, topik yang kedua, atomic structure 4. Okay, predictable dia tak masuk dalam final exam sebab dia dah dah ditanya semasa anda buat soalan assignment anda menjawab soalan assignment individu tu. Okay, and then chapter 4 chemical bonding 7 soalan, state of matter 3 soalan, chemical equilibrium 3 soalan dan ionic equilibrium 5 soalan. So kalau mengikut pecahan ini, topik matter, topik chemical bonding dan topik ionic equilibrium adalah soalan dia banyak jadi anda perlu lebih beri perhatian kepada 3 topik ni. Okey, alright. Seterusnya secara general yang saya nak bagi berkongsi tip macam mana anda boleh jawab soalan. Apa yang perlu dilakukan? Yang pertama, read the question at least 3 times. So the first time, read the question. Second time, read and try to understand the question. And the third time, highlight, find the clues in the question. So, kalau boleh kita amalkan 3 kali ni. Okay, and then allocate sufficient time for each question. So, kita estimate lebih kurang 2 minit setengah lah untuk satu soalan supaya ada masa untuk anda semak semula. Okay, answer the easy questions first. Boleh pilih soalan yang mungkin lebih mudah untuk awak jawab yang mungkin tak ada calculation. Eliminate the wrong answer first. So kita kena cari. So dia ada pilihan A, B, C, D. So boleh pangkah lah mana jawapan yang salah dulu.
Okey, and then sekiranya anda dibekalkan dengan borang OMR, jadi anda perlu menggunakan pensel 2B untuk boldkan jawapan tu. Okey. Alright, so itu sahaja dari saya. Okey. Alright, kepada para pelajar yang baru sahaja menyertai live Chem-Talk pada pagi ini, mohon kerjasama kepada semua pelajar untuk mengisi link kehadiran. Para pelajar boleh klik pada link yang tertera pada ruangan chat dalam YouTube Unit Kimia KMPK. Okey, dan sekiranya para pelajar ada persoalan yang ingin ditanya, okey, anda boleh type soalan pada ruangan chat YouTube channel. Alright. Tak molek jika ada alu tiada lesungnya, tak berguna jika ada dayung tiada perahunya, tak berkat ilmu tanpa amalnya, tak lengkaplah Chem-Talk jika tidak ada yang berbicara. Okey, baiklah, tanpa melengahkan masa lagi, saya ingin menjemput panel kita yang pertama, Puan Chai Jun Lee, untuk berkongsi tip dan teknik menjawab yang berguna berkaitan topik 1 dan 2 . Dipersilakan. Alright, terima kasih moderator Puan Lizawati. Selamat pagi kepada ahli panel Madam Kong dan juga Madam Aini, dan selamat sejahtera kepada semua pelajar KMPK dan semua pelajar di mana-mana. Okey, jadi saya Madam Chai Jun Lee, bolehlah panggil saya Madam Chai ke atau Madam Jun. Okey, jadi saya akan mempersembahkan chapter 1 matter dan chapter 2 atomic structure. Jadi izinkan saya share screen dulu. Alright, Madam Liza boleh nampak screen? Ya, boleh. Boleh Madam Jun. Okey, terima kasih Madam Liza. Okey, jadi di sini saya akan teruskan untuk bagilah sikit teknik menjawab untuk chapter 1 matter yang merupakan chapter yang paling banyak soalannya, iaitu 8 soalan. Jadi secara keseluruhannya sebenarnya semua ialah tentang pengiraan. Jadi pengiraan tak bolehlah elak daripada menghafal formula. Okay, jadi saya pergilah bahagian yang pertama, iaitu tentang atomic mass. Okay, sebenarnya dalam bahagian ini kita tahulah atom tu ada mass kan. Tapi di mana kita nak cari mass atom tu sebenarnya daripada isotope notation, iaitu bahagian atas ni nuclear number itself dah boleh mewakili mass of an atom, sebab dialah jumlahkan number of proton dengan number of neutron kan, dan setiap proton dengan neutron ialah 1 mu. Maka sebenarnya nuclear number dah mewakili atomic mass. Okay, selain itu daripada formula untuk pengiraan average atomic mass, iaitu dengan formula summation QIMI per summation QI, iaitu yang kita boleh dapatlah abundance dengan mass daripada mass spectrum. Okay, dari situ kita kiralah average atomic mass. Okay. Dan ini average atomic mass, jika seterusnya anda menggantikan dalam formula relative atomic mass, akan dapatlah atomic mass yang tak ada unit. Itu nama dia relative atomic mass. So secara kesimpulannya sebenarnya daripada nuclear number, average atomic mass dengan relative atomic mass, sebenarnya mereka ada magnitude yang lebih kurang sama je. Hanya nuclear number yang integer, average atomic mass dengan relative atomic mass adalah dalam tempat perpuluhan. Okay, sebab kita kira sebagai average. So yang berbeza antara mereka hanya average. Ya. Ya. Oh, tak nampak screen. Okay. Jadi saya perlu stop presenting ke? Okay, jadi saya perlu stop presenting dan present semula ke? Oh. Okay, baik. Jadi nanti Encik Taufik bagi tahu ya.
Ya, tengah present screen. Atau macam ni, saya cuba stop present dan present semula boleh? Okay, saya dah stop present, sekarang saya present semula ya. Okay, Encik Taufik boleh nampak skrin sekarang? Alright. Dah, sudah share. Okey, terima kasih Encik Taufik dan minta maaf lah ya pada para pelajar sebab technical error. Jadi saya sambungkan dari tadi. Okey, jadi kesimpulannya sebenarnya atomic mass boleh dapat daripada nuclear number, average atomic mass dan juga relative atomic mass. Perbezaan hanya nuclear number dia merupakan integer, average atomic mass ada unit AMU, relative atomic mass adalah tanpa unit. Okay, jadi jom kita tengok contoh-contoh soalan di bawah. Okay, example 1 ialah dibagi lithium contain lithium 6 and lithium 7 isotope and each one with the percentage abundance 11.59 and 88.41% respectively. Calculate average atomic mass. Okay, dan kita cuba bandingkan dengan example 2 punya soalan iaitu isotopic mass for lithium 6 and lithium 7 isotope are given as 6.01512 AMU and 7.01601 AMU respectively. Then calculate percentage abundance of lithium 6 and lithium 7 isotope. Sebenarnya bila kita analysekan these two question, mereka akan menggunakan persamaan yang sama. Okay? Sebab mereka lipatkan yang penting percentage abundance. Maka jika lipatkan percentage abundance, tak bolehlah elak mengguna formula ini. Okay, summation QIMI per summation QI bersamaan dengan average atomic mass. Hanya apakah perbezaan di situ ialah soalan pertama tak ada isotopic mass yang spesifik seperti diberi dalam example 2. Maka soalan pertama dia bolehlah menggantikan mass untuk dua isotop dengan guna nuclear number. Itulah yang saya terangkan tadi, sebenarnya nuclear number itu mewakili mass. Okay, tapi soalan kedua teruslah boleh guna yang spesifik punya mass, okay, diganti sebagai isotopic mass. Okay, jom kita tengoklah cara penyelesaian dia. Alright, ini example 1. Okay, seperti tadi saya kata, guna formula ini, maka dengan itu kita bolehlah gantikan untuk lithium 6, okay, dengan isotopic mass 6, darab dengan dia punya percentage of abundance, dan jumlahlah dengan lithium 7, dia punya isotopic mass 7, darablah dengan jumlah, darab dengan percentage abundance. Lepas tu jangan lupa sebenarnya hafal formula penting sebab selalu di sinilah pelajar lupa ini summation of percentage abundance atau boleh ratio abundance, maka jumlahkan di sinilah percentage abundance dan jawapanlah adalah unit AMU. Sebenarnya untuk soalan chapter 1 ni, dia tak boleh teka jawapannya sebab tengok semua ni sebenarnya saya pun sendiri tak tahu yang mana selain saya kirakan sampai habis. Okay. Lepas tu untuk example kedua, okay, yang ini kena cari percentage abundance untuk dua isotop. Maka dua unknown. Maka dengan dua unknown kita kenalah buat assumption. Okay, assume lah. Okay, contohnya lithium 6 ialah X% dan lithium 7 sebab hanya dua isotop senang je. Okay, jumlah 100 tolak X akan dapatlah percentage abundance yang untuk lithium 7. Okay, so dengan juga formula yang sama sebab lipatkan abundance, hanya di sini jika baca sampai habis soalan ni pelajar akan stuck di mana sebab average atomic mass tak diberi. So macam mana nak cari Q sedangkan walaupun hanya M diberi, okay? Jika tanpa average atomic mass di mana cari Q kan? Sebenarnya kan tadi saya dah kata
average atomic mass dengan relative atomic mass, mereka ada nilai yang sama. So bolehlah pergi cari table of relative atomic mass untuk gantikan sebagai average atomic mass. Okay, 6.9 contohnya untuk lithium. So dengan itu kita gantilah yang assumption untuk abundance as X dengan 100 minus X darab dengan respective isotopic mass yang diberi dengan spesifik punya nilai, bahagilah jumlah abundance mestilah 100, maka carilah percentage abundance untuk lithium 6 dan lithium 7. Okay, itulah perbezaannya antara dua soalan ni. Alright, dengan itu kita sambunglah kepada mole concept. So rasanya semua pelajar masih ingat lagi untuk kira number of mole ada berbagai formula ya. Tapi bila dah mula buat soalan akan mula confuse tak tahu keadaan apa yang guna formula yang mana. So di sini nak remind, untuk formula mole ialah mass over molar mass, yang ini pentingnya hanya untuk kira pure substance. Maksudnya, jika saya bagi solution, iaitu mixture of the solid and solvent, tak boleh guna formula mass over molar mass kira mole. Dia hanya contohnya pure solid, pure liquid, pure gas is a pure substance itself. Bolehlah guna mole sama dengan mass over molar mass. Maksudnya compound yang pure je. Tak ada mix dengan another compound, ada mix dengan another molecule. Lepas tu untuk formula mole sama dengan MV, mestilah tertanya, Madam bukan ke MV per thousand, sebab di sini sebenarnya V dia mesti unit liter. Jika dah liter tak payahlah bahagi 100 lah. Yang mole sama dengan MV hanya kira untuk aqueous solution ya. Satu lagi ialah mole sama dengan volume per molar volume. Ini ingatkan, formula ini hanya kira untuk gas. Sebab inilah molar volume yang diberi ialah molar volume of gas. Contohnya, at standard temperature pressure, 1 mole gas 22.4 liter. At room temperature, 1 mole gas 24 liter. So formula untuk gas sahaja. Dan ada masa juga soalannya ialah diberi number of particles. So macam mana tukar jadi mole? Bahagilah Avogadro constant. Nilai ni jika lupa, jangan risau, dalam list of constant diberi. Jom kita tengok contoh-contoh soalan. Kita tengok soalan yang pertama, iaitu calculate volume oxygen gas. Berhati ya, oxygen gas. At the STP which contain 1.5 times 10 to the power of 24 oxygen atoms. Yang soalan kedua, what is the number of oxygen atom in 39.87 gram of oxygen gas? Jadi di sini tak adalah satu formula yang terus convert number particles jadi volume atau terus convert mass jadi number of particles. Maka kita di sini semua kena buat two-step calculation. Dan jika tengok jawapan, jika madam tak highlight pun anda tak tahu yang mana jawapan kan, sebab semua figure tak boleh teka. So tak boleh elak lah, kena pergi pada calculation step. So first of all, yang ini bagi number of atoms. So pergilah cari balik formula yang ada number of particles, iaitu number of particles per NA sama dengan mole. Dan apa yang perlu dicari ialah untuk volume of the gas. So apakah formula yang berkenaan dengan volume gas? Sebenarnya ialah mole sama dengan volume per molar volume. So jadi first step sebenarnya adalah tukarkan number of particles diberi ke number of mole. Tapi di sini sangat perlu berhati-hati sebab yang diberi ialah number of oxygen atoms. So lepas kita bahagi dengan Avogadro constant, itu dapatlah mole of oxygen atoms. Tapi yang perlu cari ialah oxygen gas. Perlu ingat, oxygen gas understood is O2 molecules. Maka kenalah bahagi 2, maksudnya mole of oxygen atom kena bahagi 2 barulah dapat mole of oxygen O2 molecules ni. O2 gas. Bila dapat mole of the O2 gas, maka bolehlah berdasarkan formula, iaitu volume ialah mole times molar volume. Ingat keadaan STP, so 22.4 liter per mole, dapatlah answer in liter. Lepas tu kita pun sambunglah tengok soalan yang kedua tadi. Sama juga, apakah formula yang digunakan di sini? Sedangkan mass diberi, so kita pun carilah mole punya formula yang ada mass, dia bahagi molar mass, dan perlu cari number of oxygen atoms kan. So akanlah relate dengan formula number of particles ni. So first step, kita tukar dulu the mass in terms of mole. Iaitu jangan lupa tadi madam dah sebut oxygen gas ialah O2 molecule. So untuk molar mass O2 ialah 16 times 2, 32. So dapatlah mole dia. Tapi ini ialah mole of O2 molecules. Dan di sini
dia perlu cari number of oxygen atoms. Maka samalah, satu O2 molekul ada 2 oxygen atom, maka gunalah mol darab 2. Dapatlah mole of oxygen atoms. Okay, seterusnya nak cari number of particles, number of oxygen atom, hanya guna mol darab dengan Na sahaja. So dari sini nampaknya dah nampak dia sebenarnya lah whatever information given di sini bolehlah convert jadi mol. Lepas tu link dengan another formula juga ada mol. Okay, so tak ada direct conversion, dia mesti link dengan dua formula ya. Okey, jom kita tengok lagi contoh 3 dan 4 apa yang perbezaan dengan contoh tadi. Okey, contoh example 3 ni ialah how many grams of silver nitrate are required to prepare 400 ml 1.6 molar silver nitrate solution. Bila kita baca example 4, what is the volume of 7 molar silver nitrate solution? Sama kan? Is using silver nitrate solution required to prepare 400 ml 1.6 molar silver nitrate solution. So, persamaan ialah prepare solution yang sama. Perbezaan ialah satu prepare dari how many gram. Satu tanya what is the volume of this concentrated silver nitrate solution. So, how to solve this problem? Okay, so kita cuba tengok example 3. Okay. As just now, Madam dah kata sebenarnya tak ada satu formula terus convert since dia dah bagi aqueous solution, volume and the molarity. So, kita guna formula mol sama dengan MV. Okey, lepas tu ini nak cari mass kan? Nak cari mass maka relate dengan formula yang ada mass, iaitu mol sama dengan mass per molar mass. So first step, okay, carikan mole of silver nitrate. Sebenarnya yang kira di sini ialah mole of solid. Mole of solid, okay, M times V, dapatlah number of mole silver nitrate in the solid silver nitrate in this solution. So lepas tu barulah kita convert jadi mass. Itu darab dengan molar mass, dapatlah mass. Ya, like, jika dalam lab memang kita akan dissolve lah this 108.736 gram okay, of silver nitrate in the distilled water to prepare this solution. Okay. So apakah beza dengan example 4? Example 4 ni, actually you can see that initially dia 7 molar jadi 1.6 molar. Sebenarnya inilah berkenaan dengan question dilution of solution. So dengan itu, konsep yang penting di sini ialah, okay, bila anda dilute solution, sebenarnya anda hanya add distilled water je kan? Jadi, the number of mole solid in concentrated solution dengan mole solid in dilute solution sebenarnya sama. Itulah dengan formula ni M1V1 sama dengan M2V2 datangnya. Okay, iaitu dengan senangnya kita hanya gantikan okay, initial molarity, okay, iaitu yang concentrated punya solution dengan V1, okay, volume for the concentrated solution kita tak tahu, tapi M dan V untuk dilute solution sudah tahu. Maka dapatlah how many ml of the concentrated solution diperlukan. Alright. Okay, so dah adalah tersebut berkenaan dengan concentration of solution. So maka di sini Madam dah summarizekan, okay, sebenarnya dalam syllabus kita ada belajar 5 formula ya untuk concentration of solution. 4 formula ini, okay, percent by volume, percent by mass, mole fraction dengan molarity sebenarnya dia hanya ratio quantity solute over quantity of solution. Hanya molarity ialah mole per volume, mole fraction ialah mole per mole, percent by mass, mass per mass, percent by volume, volume per volume. Tapi sebenarnya just a ratio quantity solute over quantity solution. Okay. Yang special hanya molarity, mole of solute over mass of solvent dan special in kg. Ya. So ni kena ingat. Okay, maka untuk soalan ni, jikalah dia bagi molarity nak cari percent by mass ke, bagi percent by volume nak cari mole fraction pun sama, tak adalah satu formula boleh interconvert terus. Okay, jadi kita tengok contoh soalan di bawah untuk cara menjawab soalan yang conversion between concentration of solution. Okay, contoh, calculate molarity of 36% by mass hydrochloric acid with density 2.6 gram per ml. So daripada percent by mass nak convert ke molarity. Jika tengok nilai ni, okay, jika Madam tak highlight jawapan, anda pun tak boleh teka yang mana sebenarnya kan. So terpaksalah pergi juga calculation step. Alright, okay, di sini kita tengok first apa yang kita buat. Okay, sebenarnya untuk soalan macam ni ada berbagai cara penyelesaian. Di sini Madam cadangkan satu penyelesaian iaitu since dia bagi percent by mass, so saya pun tulislah formula dia. Okay, untuk percent by mass. Lepas tu Madam akan cuba buat assumption mass of solution 100 gram.
Hello, Madam June, Madam Ya. Syazili. Oh, Madam Kong. Ya. Nak tanya, adakah belajar 100% ataupun wajib assume mass of solution equal to 100 gram? Oh, okey. Terima kasih Madam Kong tanya ya. Okey, sebenarnya mass of solution di sini hanya merupakan satu assumption. Okey, bergantunglah. Okey, cita rasa belajarlah. Okey, nak 100 gram ke, 200 gram ke, 1000 gram pun tak kisahlah. Janji lepas tu ganti balik formula percent by mass, okey, dengan whatever value of the mass solution you assume. Okay, yang penting ialah dia punya percentage sudah 36%. So kita cari balik mass of solid sebenarnya berapa. Okay, seperti tadi saya kata sebenarnya ini ialah back to the ratio of quantity solid over solution je. So ratio dia dapat ialah 36%. So apakah nilai assumption of mass solution tak kisah. Janji masih ialah match dengan ratio 36% ni. Okay. Betul-betul faham. Terima kasih Madam June. Sama-sama Madam Kong. Alright. So dengan itu lepas dah assume mass solution 100 gram, dengan itu dah dapat cari solute 36 gram. Okay. Then apa yang kami perlu cari sebenarnya ialah molarity kan. So molarity kita dah tahu dia perlu mole of solid over volume solution. Maka kita pun tukarlah mass jadi mole. Okay, sebab HCl itself is a pure compound, right? Pure HCl. So kita boleh guna formula mass over molar mass. Carilah mole dia. Okay, lepas tu kan tadi kata perlu volume solution. So selalulah density yang diberi untuk carikan volume solution di sini hanya Madam perlu highlight lah ya. Density solution ialah mass over volume. Ini semua pelajar tahu. Tapi highlight di sini density solution, maka di sini kena ganti mass solution dan volume solution juga. Okay, dengan itu assume mass solution 100 gram dengan density 2.6 gram per ml, maka dapatlah cari volume solution. So dari sini kita nampak penting sudah buat satu assumption, semua calculation stick to the same assumption ya. Okay. Okay. Finally, kita bolehlah ganti dalam formula molarity. Okay, iaitu mole solid over volume solution. Gantilah mole solid HCl, volume solution jangan lupa tukar jadi liter. Itulah dapat jawapan 25.64 mole per liter. Alright. Okay. Lepas dah kita ulang kaji sikit tentang concentration measurement, maka kita dah sampai bahagian balancing chemical equation. Alright, saya rasa semua pelajar masih ingat ada dua cara iaitu inspection method dengan ion electron method. Inspection method tak susah ya, kita hanya try and error balancekan semua elemen. Tapi ada tips sikit iaitu jika ada pure element, mungkin dia atom atau molekul, so itulah balance at the last. Okay. Tapi untuk ion electron method itulah spesifik untuk redox equation yang melibatkan ion. Step dia agak panjang sikit. Sini saya summarizekan sebagai revision. First step anda kena buat two half equation. Okay, lepas tu jangan lupa balance atom sebelum balance charge. So untuk balance atom pun bahagi 3 step. Iaitu balance atom of other elements means other elements than oxygen, hydrogen. Okay, lepas tu baru balance oxygen by add water. Lepas tu baru balance hydrogen by add H+. Okay, dah selesai balancekan number of atom, barulah kita balance charge. Okay, by adding electron to the side with the more positive charge. Okay, lastly kita mesti combine two half equation as oral equation dan cancel semua elektron. Okay, jika acidic medium di sini sudah selesai. Jika basic medium maka kena add hydroxide ion at both side of the oral equation, to cancel the H+, okay, and finalize become water kan. Okay, saya rasa itu semua masih ingat lah ya. Okay, sebab OH negatif bila neutralize H+ dia akan jadi H2O. Okay, ini untuk basic medium. Okay, kita sama-samalah tengok contoh di bawah. Okay. Oxalate ion C2H4 true negative react with permanganate ion MnO4 negative in acid solution. So dari situ kita nampak dah ada dua reactant in acidic medium. Okay, tengah tu what is the product? Okay, mungkin pelajar pun tanya apalah produk? Tak apa, di sini tak bagi to give maksudnya produk. Okay, Mn2 plus ion carbon dioxide and H2. So ini dia tak bagi tahu ini adalah redox titration. So di sini sebenarnya dia carry out this experiment in the lab, is a titration dengan dua solution ni.
Dan dia dah bagi tahu untuk oxalate ion solution is 50 ml 0.1 molar. The permanganate ion solution is 0.2 molar. So what is the volume of permanganate ion solution required to completely oxidize the oxalate ion? So ini titration. So kita nak cari volume dan ada dua reactant. Maka as long as lipatkan reaction, so tak bolehlah tak tulis balanced chemical equation. Dan ini semua ialah ion, maka mesti guna ion electron method. Tengok jawapan 10, 20, 30, 40 tak boleh teka kan? So mesti solve problem. Okay, so dengan itu exercise first step bahagilah two half equation. Even though you tak tahu yang mana oxidation reduction pun tak apa, jangan panik. Jumpa C2 ada carbon ni, pergilah mesh dengan yang ada carbon dioxide. Jumpalah MnO4 negatif ada Mn, pergilah mesh dengan Mn2+. Okay, lepas tu seperti tadi kata, first kita balancekan atom, okay, other than O and H, iaitu carbon kena balance dulu. Lepas tu balance oxygen. Okay, tapi di sini kebetulan bila dah taraf 2C dah 4O dah balance. Okay, lepas tu tak ada hydrogen, settle. Then kita balance charge tanpa elektron. Okay, untuk half equation reduction pun sama juga. Okay, balance element iaitu Mn dah balance. Lepas tu balance O dengan tanpa H2O. Balance H dengan tanpa H+. Lastly, balance charge dengan tanpa elektron. Yang penting ingat di sini overall equation ialah tanpa elektron, maka kena make sure electron is the same. Okay, jika di sini anda punya elektron ialah pada same side, maka something wrong dah. Dia mesti at opposite side ya. So darab dengan integer supaya bilangan elektron boleh cancel each other. So jangan lupa darab integer on whole equation, maka the oxidation half equation semua kena darab dengan 5. Yang reduction half equation semua darab dengan 2. So inilah overall equation. Okay, di sini Madam ajar satu shortcut lah. Kan you all kan selalu buat acid base hydration dengan guna formula MaVa per MpVb equals to A per B kan? Okay, sekarang Madam bagi tahu formula itu tak semesti guna untuk acid base hydration. Sebenarnya dia boleh je guna Mv untuk any of the reactant divide by Mv of any reactant then equals to the stoichiometric coefficient as in the balanced equation. Like permanganate ion anda balance 2 mol, so sini 2 lah. Untuk oxalate ion anda dapatlah 5 mol, so sini 5. Tapi bahayanya ialah jika balance equation salah, maka sini mesti salah lah. Tak kisah anda ialah acid base ke redox hydration, memang sangat bergantung pada balance equation. So dengan itu, dengan cepatnya, okay, kita pun gantilah molarity of the MnO4 negatif yang diberi dalam soalan. Dengan V tak tahu nak cari. Lepas tu concentration and volume of oxalate ion diberi. Dengan ratio ni, dengan cepatnya tekan kalkulator dapatlah 10 ml. Okay, itulah shortcut di sini ya. Okay, bolehlah pelajar take notes. Alright. Kita dah sampai dah bahagian limiting reactant yang selalu pelajar pun pening dengan long step calculation. Okay, jadi di sini limiting reactant yang apa? Okay, revision. Key word dia sangat penting, reactant is completely consumed, that is a limiting reactant. Dan beside that, limit amount product form. Maksudnya, jika anda nak tahu quantity of product, mesti depends quantity of limiting reactant. And also we have the formula percentage U di sini. Iaitu percentage U is actual U over theoretical U multiply 100%. Madam Jun, boleh saya tanya soalan? Oh ya, Madam Aini, ya boleh, silakan Madam Aini. Okey. Bila kita kena cari limiting reactant ni, sebab kadang-kadang kena cari, kadang-kadang tak perlu cari. Jadi mana satu? Terima kasih Madam Jun. Okey, terima kasih Madam Aini, tolong tanyakan. Okey, jadi di sinilah saya dah sediakan dua contoh soalan untuk membezakan apakah keadaan yang kita perlu cari limiting reactant dan tak perlu. Okey, contohnya example 1, when excess silver nitrate solution was added to 25 ml magnesium chloride solution, okay, then 2.87 gram of silver chloride were precipitate. Then calculate concentration magnesium chloride. Okay, another one, 25 ml 1.6 molar silver nitrate solution add to 25 ml 0.4 molar magnesium chloride solution, then 2 gram silver chloride will precipitate and calculate percentage U. So di sini nampak tak? Example 1 dah bagi tahu silver nitrate in excess. Maka ini dah automatically dah bagi tahu inilah excess reactant. So in other word, okay, magnesium chloride akan jadi limiting reactant. So inilah tak payah cari. Okay, tapi untuk example 2,
both silver nitrate dengan magnesium chloride, dua-dua ada given quantity in volume and molarity. So, saya pun tak tahu sebenarnya siapa in limit. Maka inilah perlulah cari limiting reactant. Okay, terima kasih Madam Ani tanyakan. Faham. Alright, okay. Tapi di sini untuk soalan ni yang ada lagi satu bahagian yang tricky sikit ialah sebab di sini dia bagi 2.87 gram silver chloride. Ini 2 gram silver chloride. Selalu pelajar pun tertanya, yang diberi tu yang mana sebenarnya ialah actual U ke theoretical U? Okay. So kita tengok soalan pertama ni, dia tak ada apa-apa information selain silver chloride itu produk itu 2.87 gram, tapi nak cari balik concentration reactant ni. So maka ini sebenarnya ialah theoretical U. Jika tidak, di actual U tak bolehlah cari balik concentration untuk reactant. Tapi secara comparison untuk soalan yang kedua, hints dia kira percentage U. Dia bagi mass of the product 2 gram. So bila ada nak cari percentage U, so basically yang diberikan mass of the product inilah high chance ialah actual U. Okay, tak apa. Kita kira akan tahu sebab kira daripada limiting reactant, bila anda nampak theoretical U is higher mass compared to the given mass here, maksudnya ini confirm lah actual U. Okay, sebab normally theoretical U akan is produced as maximum kan, is 100% production kan in theory. So maka itu dia akan ada higher mass of theoretical U compared to actual U. So jom kita tengok penyelesaian sebab tengok ABCD pun tak boleh teka jawapan. Okay, itulah example 1. Okay, so kita lah berdasarkan quantity product nak cari balik quantity of reactant. So first step, tak boleh elak. Okay, ada chemical reaction, kita kena write balanced chemical equation. So ini bukan ion, so gunalah inspection method. Okay, step 2, sebab quantity product diberi dalam mass. Tapi balanced equation compare mole, maka kita tukarlah mass in terms of mole dengan bahagian molar mass apa? Product AgCl. Okay, so molar mass kena betul. Step 3, okay, based on the balanced chemical equation, so kita bolehlah calculate mole for the reactant magnesium chloride. So jika balanced equation salah, okay, maka di sini salah. So contohnya sini 2 mole AgCl ratio to 1 mole magnesium chloride. So dengan itu the actual mole for the silver chloride, okay, actually is 0.02. Sorry, the given mass, and then we calculate the given mole for the silver chloride, 0.02 mole. So kita bolehlah cari the mole of magnesium chloride actually 0.01 mole. So dengan itu bolehlah cari concentration dengan relate dengan formula. Okay, since volume diberi, okay, dan normally concentration jika tak sebut is referred as molarity. So bolehlah guna mole of the magnesium chloride divide by volume 25 ml change to liter, dapatlah jawapan. Okey. So kita sambungkan soalan yang 2. Di sini tadi dah kata, okay, both of the reactant pun dah bagi quantity kan. Maka first step seperti tadi, calculate the balanced chemical equation. Dan second step, calculate given mole for both of the reactant. Okay, dengan guna formula mole sama dengan MV. Okay, lepas tu di sini tak tahu yang mana limiting reactant kan. So maka kita pun determine lah limiting reactant. Okay, di sini madam ajar shortcut ya. Shortcut iaitu contohnya untuk silver nitrate, kita terus guna given mole 0.04 bahagi dengan stoichiometric coefficient in the balance equation 2 dapat 0.02 kan. So kita ulanglah dengan magnesium chloride, guna given mole 0.01 bahagi stoichiometric coefficient in the balance equation 1. So dapat 0.01 kan. Nampak nilai ini lebih kecil kan 0.01 as this ratio is molar value. Maka dapat smaller ratio value di sini, automatically magnesium chloride is limiting reactant. Ini cara shortcut lah untuk cari limiting reactant. Okay, lepas berjaya, yang lain dah jadi senang. Okay, so based on the given mole of the limiting reactant based on the ratio 1 mole MgCl2 dengan 2 mole product AgCl. So according to given mole magnesium chloride limiting reactant, kita boleh cari theoretical U silver chloride in mole dan seterusnya tukar jadi mass. Okay, so this is the theoretical U. So nampak kan? Higher value than the silver chloride given 2 gram. So ini in theory. So the given one is in actual. So actual U bahagi dengan theoretical U in gram darab 100, tukarlah jadi percentage as percentage U. Itulah cara penyelesaiannya. Tapi sebagai objektif question, anda tak payahlah tulis secantik macam madam yang tulis ni ya. Okay.
So dengan itu kita dah habiskan chapter 1. Maka ni dengan tidaklah melengahkan masa, Madam sambung ya chapter 2 untuk atomic structure. Okey, untuk atomic structures, Madam simplifykan je satu slide untuk 2.1 Bohr's atomic model. Sebenarnya dalam Bohr's atomic model kita tahu elektron bergerak dalam orbit kan. So formula yang untuk kirakan energy of electron atau energy of electron in the orbit, obviously is energy of that orbit lah. Inilah formulanya. Okey. Tapi selebihnya punya formula di bawah ni lah melibatkan transition elektron. Contohnya elektron can move from lower to higher energy level or higher drop to lower energy level. Sebenarnya libatkan je transition elektron akan libat change of energy. So inilah formula dia. Okey. Dan when the electron drop from higher to lower energy level, maka dia akan release energy kan in the form of light. Okay, in the form of light, nama dia photon. So jika light mesti ada frekuensi, ada lambda. So macam mana nak relate lambda frekuensi dengan delta E? Inilah formula dia. Okay, delta E sama dengan H nu. Okay, delta E sama dengan HC per lambda sebab nu ialah C per lambda. Dan jika anda terus nak cari what is the lambda, okay, dengan ganti nilai 2n ni pun bolehlah guna Rayford equation. Okay, so ada 1, 2, 3, 4, 5, 6 formula kena hafal. So untuk peringatan, masa exam tak ada apa-apa formula dibekalkan, semua kena hafal. Okay, selalu pelajar ialah confused dengan line spectrum. Sebenarnya, transition elektron ni, bila dia akan release energy kan, and each of the energy correspond to the frequency, correspond to the lambda, sebenarnya lah nilai frekuensi lah lambda inilah yang disenaraikan dalam line spectrum ni. Okay, maksudnya, line spectrum ni dibentuk dengan transition of electron. Okay, so adalah depends apakah nilai yang diberi dalam line spectrum ni. Okay, yang penting di sini how you find the first line. Sebenarnya first line dengan second line dia punya gap paling besar. Jumpa gap paling besar, inilah first line, second line, third line dan until lah continuum limit. Inilah line spectrum. So dengan itu kita lah tengok contoh-contoh soalan. Lupa. Adalah sebelum tu kita perlu tahu dulu okay, untuk emission spectrum. Okay, dia ada 5 series okay, from Lyman until P-Fan. Yang penting ialah anda kena ingat kan di sini setiap series okay, punya final orbit lah berbeza. Lepas tu dengan initial orbit pun berbeza. Selalu soalan suka kata okay, first line ialah mana, second line, third line, calculate lah frekuensi dan sekian. Okey, Madam Jun, boleh ke saya nak tanya soalan sikit? Ya, okey Madam Liza, silakan. Adakah pelajar perlu hafal semua line bagi semua siri? Okey, alright. Okay, terima kasih Madam Liza tanya di sini. Okey, so untuk final orbit semua series memang kena hafal. Saya dah rasa pelajar dah hafal lah sequence Lyman, Bellman, Passion, bracket P-Fan. Memang final orbit kena hafal. Tapi initial orbit ialah yang mana untuk that particular line. Itu ada cara untuk cari ya. Okay, so Madam Liza, kami jomlah pergi tengok kan yang seterusnya punya example. Okay, contohnya. Alright. Okay, so kita cuba tengok soalan example 1, 2, 3. Sebenarnya jika anda perasan jawapan semua sama kan? Okay, tapi cara tanya soalan ialah increase in the level of difficulties. Iaitu contoh example 1 ialah ask you to calculate frequency of the photon emit when transition electron is from 5th to 2nd energy level. Direct question, 5th to 2nd. Tapi example 2 calculate frequency of third line in Balmer series. Indirect dah. Then example 3 give hydrogen emission spectrum in visible light region, then calculate frequency for the light that produce line C. Lagilah kena analyze. Sebenarnya semua ialah tanya soalan example 1. But the way of asking is different. Maka anda kena analyze the question. Okay, contohnya, kita tengok yang untuk yang soalan yang indirect ni, example 2. When they say third line Balmer series, tadi kan Madam Liza tanya, adakah semua kena hafal? Ya, betul. Jika kata Balmer series final orbit is 2, you must memorize. But what is the initial orbit for third line? Ini adalah formula kira sikit, iaitu initial orbit dia gunalah final orbit punya number total with the line number, then you get the number of initial orbit. So finally dapat kan final is 2, initial is 5. Okay, I mean from 5th initial drop to final is 2. Maksudnya benda yang sama sebenarnya tanya, hanya anda kena analyze question. Okay, lepas tu example 3, dia bagi inilah visible light region. Maka anda perlu hafalkan sebenarnya each of the series in which spectrum region. Supaya bila dia kata invisible light region, anda dah tahu itulah Balmer. Okay, lepas tu
Lysi adalah line keberapa? Kan tadi madam kata the largest gap ini adalah first line, ini second line, so Lysi third line. Okay, bila tak tahu third line, you tahu lah initial orbit lah 5. So dengan tahu dua nilai initial dan final orbit ni, bolehlah terus ganti dalam formula. Okay, contohnya sini madam kira delta E, dapat delta E, lepas tu gunalah formula yang relate delta E dengan frekuensi, teruslah boleh cari frekuensi. So sebenarnya yang paling penting tahulah which is the 2n value. Okay. Alright, okay. Lepas tu soalan ni, calculate wavelength for the line that correspond to the lowest frequency. Okay. Ini semua frekuensi yang mana lowest saya pun tak tahu kan. Tengok nilai, tak ada hints. Okay. So macam mana nak analyze this kind of question? Selalu bila nakkan the lowest frequency lah, shortest wavelength ke, longest wavelength, relate dengan delta E. Okay. Sebab kita tahu kita ada so many line kan. So first line, the transition ialah mesti ada lowest delta E. Okay, ingat first line transition mesti lipatkan transition of electron that produce lowest delta E. Maka delta E dengan mu directly proportional. So delta E lowest, mu also lowest. Maksudnya di sini sebenarnya minta anda kirakan wavelength for the first line. Okay, tak ini untuk bracket series kan. Maka bracket final orbit kena hafal. Okay, first line so 4 plus 1 is 5. So dapatlah dua nilai n, ganti dalam Rydberg equation yang dua nilai n ni teruslah dapat wavelength. Jangan lupa sebab soalan bagi jawapan in nanometer. Makalah darab 10 kuasa 9 tukarlah ke nanometer. Alright. Okay, so dengan itu kita lah pergi pada last two subtopic quantum number. Okay, jangan lupa ada N principal quantum number iaitu indicate energy level, L ialah indicate shape of orbital, M ialah orientation orbital dan S ialah spinning direction for electron. Dan jangan lupa juga untuk yang last subtopic yang penting ialah electronic configuration mesti obeys of Pauli principle that electron field in the increasing energy level of orbitals. Then Pauli exclusion principle mestilah one orbital, two electrons because no two of them can have same four quantum number. Dan lastly ialah Hans rule untuk isi elektron dalam degenerate orbital iaitu must fill singly with parallel spin before pair out. Right. So dengan itu, satu je soalan yang madam nak bagi di sini yang merangkumi semua. Wah, merangkumi semuanya. Okay, so which of the following is quantum number set for unpaired electron in silicon plus ion? Tengok soalan, saya pun no idea. So tak bolehlah elak. Saya perlu buat electronic configuration, baru saya tahu di mana madam jumpa unpaired electron dan barulah boleh tuliskan quantum number set. Tapi berhati-hati di sini, bila nak tuliskan electronic configuration of ion, mesti rujuk electronic configuration of neutral atom dulu ya. Barulah kita tulis untuk ionnya. Maka unpaired electron jumpa di mana? Semua dah pair kan? Ialah di 3p. Maka di 3p ni, ingat, okay, 3 energy level. So mana-manalah, maksudnya di sini madam bagi ada 6 jawapan sebab, okay, when P when refer to the p orbitals which is the dumbbell shape, nilai L dia mesti 1 kan. Okay, tapi sebab nilai M ada 3 nilai iaitu daripada negative 1 until positive 1 dan setiap satu pun adalah spinning direction, boleh positive half atau negative half. Maka dengan itu come out with 6 combination of answer, mana-mana satu pun boleh dapatlah jawapan. So dengan itu jawapan dia tadi tu ialah ni 3P kan. So they can be negative 1, 0, positive 1 tapi sebab yang lain bukan. Okay, maka inilah jawapannya. Okay, spinning direction, okay, bolehlah positive half, negative half. Alright, itulah sekian daripada saya, Madam Chai. Okay, terima kasih kepada pelajar dan juga moderator dan ahli panel yang stay bersama. So, saya serahkan serah balik sesi kepada moderator Madam Liza. Okey, terima kasih diucapkan kepada Puan Chai Junli di atas kesudian berkongsi tip yang sangat bermanfaat. Ya, ada banyak sangat shortcut ya. Tadi kita jumpa. Jadi saya rasa tak rugi pelajar-pelajar yang join kita live Chem-Talk pada hari ini. So insyaAllah segala ilmu yang disampaikan tadi dapatlah sama-sama kita amal dan sampaikan kepada orang lain ya. Okey, baiklah. Saya rasa para pelajar pasti tidak sabar untuk mendengar sesi perkongsian dari panel yang kedua yang dijemput Puan Nur Aini binti Abdul Majid untuk berkongsi tip dan teknik menjawab yang berguna berkaitan topik 4, topik 4 and 5 ya. Dipersilakan.
Terima kasih Madam Liza sebagai moderator. Assalamualaikum para pelajar. Jadi kita akan sambunglah tanpa buang masa. Kita akan sambung dengan chapter 4 dan chapter 5 chemical bonding. Tapi ingat chapter 4 weightage dia lebih tinggi, 7 markah. Jadi mungkinlah lebih fokus kita kena bagi kepada chapter 4 ni. Jadi kita teruskan. Saya keluarkan pointer. Seterusnya. Yang pertama, bila kita bercakap tentang bonding ni, ingat balik elektron yang involved dalam chemical bonding adalah valence elektron. Kalau kita tengok kepada soalan ini, dia bertanyakan tentang type of bond dan apa formula dia. Now, bila kita tengok type of bonding ni, it can be or it could be ionic, dan nama lain bagi ionic ialah electrovalent. Bukan electrocovalent electrovalent. Yang kedua covalent. Dan yang ketiga sebenarnya adalah covalent juga, tapi hanya formation dia yang berbeza, iaitu dative, dative bond. Dan poin yang keempat yang saya nak highlight ialah normally kita tengok metal dengan non-metal ni, adakah selalunya orang akan kata dia akan form ionic bond? Betul ke? Jadi kita tengok soalan ni. Dia kata the electronic configuration of element P and Q are as follows. P dan Q. Dan apa yang penting dalam kes ni ialah kita tengok dia punya valence electron. 4s2 3d1, 2s2 3p5. Jadi kita tahu ini adalah daripada D block element, 3 valence electron, and ini adalah daripada group 17. Jadi awak buatlah yang darab silang tu. Akan dapat sebenarnya PQ3 kan, PQ3, tapi covalent ke electrovalent, kan, covalent ke atau electrovalent. Jadi bila dia group 3, maksudnya dia adalah metal yang electropositif, maka dia akan jadi ionic, that is electrovalent. Kalau electronegativity of that metal is low, itu yang akan perbezaan electronegativity antara P dengan Q tu adalah lower than 2, lower than 1.8, itu yang akan form covalent bond. Okay. Itu yang pertama. Nah, kita tengok pula tadi saya ada sebut tentang dative bond, betul tak? Jadi kita tengok yang ini. Juga berkaitan dengan type of bonding. Kata which of the following statements is true? Number 1, BF3 has an expanded octet structure. Ingat balik, kalau expanded octet, complete octet, semua benda ni adalah untuk covalent. Tak ada untuk ionic. Kemudian dia kata geometry of BF3 is trigonal pyramidal. This is also for covalent. Kemudian dia kata BF3 is an ionic compound formed between a very electropositive element and a very electronegative element. Okay, now dia kata BF3 ni ionic pula dah. Lepas tu dia kata BF3 can form dative covalent bond with water molecules. Okay, now ingat balik. Apa elements yang boleh ada unusual configuration ni? Kita ada boron, kita ada beryllium, and kita ada aluminium. So, possible, yes, BF3 dia akan jadi covalent, bukan ionic. Okay, jadi C kita boleh potong saja. Kemudian, betul ke BF3 ni expanded octet? So this is when you need to draw the Lewis structure. Sekarang kita lukis Lewis structure, and bila you lukis, you akan dapat dia 3. Madam, bukan ke kena complete the octet? No, ingat yang 3 tadi kan? Jadi dia incomplete octet, so A boleh cross out, and it's not trigonal pyramidal, and obviously jawapan dia ialah D. Kenapa pula dative bond? Okay, tengok apa syarat-syarat dative bond. Okay, tengok B, boron here, dia ada empty orbital. Maksudnya dia boleh lagi satu untuk achieve octet. And dalam water ada lone pair. So bila satu ada empty orbital and bila the other molecule has at least lone pair, jadi dia boleh form dative bond. Okay, seterusnya kita tengok. Whatever it is, I think the G's of chapter 4 ni ialah Lewis structure. Lewis structure ni kalau you punya skills are not really that polished kan, jadi tolonglah brush up. Brush up the skills sebelum, ada beberapa hari je lagi kan sebelum chemistry ni.
Jadi tolonglah brush up on your Lewis structure skills. It will help you a lot. Alright? Okay, jadi kita tengok which of the following species have the same shape. Okay, shape. Walaupun dia kata shape, again, to know the shape, you kena tahu Lewis structure. Ya, geometry, shape, samalah. To know the bond angle, you need to know the Lewis structure. Polarity, you need to know the Lewis structure. Ya, jadi ingat balik, okay, tengok kalau follow all the steps involved. Kalau kat sini saya buat sikit mnemonic lah. Cikta beli 5 oren. Kata first, you need to identify the central atom yang muat elektropositif. Total up the valence electron minus the bonding electron. Place the lone pair electrons around the terminal followed by central. And if an octet configuration is not achieved, then you need to form double or triple bond. Jadi tolong follow all the steps involved. For example, soalan tadi we have CO2. So ini kenalah. You kena buat, follow the steps. No guessing please. Tak ada guess-guess. 16 minus 4 bonding electrons. Kan? Lepas tu tinggal 12. And the 12 electrons you place around the terminal atoms and you have 0. No more electrons. Jadi kita check lah. Octet, yes. Octet, yes. But this one, carbon, tak boleh octet. Yang boleh, tak boleh incomplete octet Jadi you need to form, at least dekat sini mesti ada double bond. 2. And A be 2 and the shape is linear. Mesti buat. This thing mesti buat. Tak boleh hafal-hafal. Tak boleh Then if you follow all the steps, repeat for 3, 2, 3, 4, you will find that NO2 has the same shape as CO2. Okay? Alright. Okay, now. Next part is bond angle. Tengok dia kata which of the following species has the largest bond angle. Jadi kita tengok ada HCl, AlCl3, CH3Cl and Al2CL6. Now, bond angle ni datang daripada mana? Bond angle datang daripada shape. And if you have lone pair, dia akan affect the size of the bond angle. Alright, now kita tengok number 1, HCl. Baik, mana satu central atom kan? Dia tak ada central lah in this case kan? Only 2 atoms involved. So, the shape is just that lah. Kan? That is the maximum orientation atoms tu yang paling stable. And then kita ada number 2, AlCl3. Draw the Lewis structure and you'll find that it is AB3. AB3 trigonal planar. CH3Cl, AB4 and it is tetrahedral. And Al2CL6. What is Al2CL6? Kan, Al2CL6 ni is actually a combination of 2 AlCl3. Dia combine, 2 combine jadi 1 and you can see that ni dative bond and ni dative bond. Tak apalah, you tak tahu yang ini pun tak apa, tak ada masalah. But tengok, kalau largest bond angle ni dia mesti 180. That is the maximum. Kan? Tengok yang AB3. Dia 120 kan? AB4 dia 109.5 kan, tetrahedral. And ini pun sebenarnya sama. Kalau tak tahu pun tak apa. Okay. Now. Halo Madam Aini. Ya. Okay, Madam Kong. Boleh terang sikit tak kenapa bond angle tak boleh lebih besar daripada 180 degree Itu maksimum dah. Ya, okay. Good question ya Madam Kong. Terima kasih. Now, kenapa 180? Ingat bond angle. Satu pusingan, satu bulatan tu is 360. Kan? Jadi bond angle dia kita ambil yang lebih kecil. Kita tak boleh ambil yang lebih besar. Contoh katalah, kalau katalah H2O. Antara dua bond tu, angle dekat bawah dia, contohlah dekat, katalah kita ada H2O jadi yang kat bawah tu 104.5, di atas tu 200 something. 190 something.
we always take the smaller value. That's why kalau 180 ni dia balance kan. 180 di bawah, 180 di atas. That means kalau you jumpa yang 180 tu, itulah jawapan dia. Just one angle. Oh, makanya linear ialah membunyi lah. Just bond angle lah. Betul tak Madam Aini? Betul. Tepat sekali jawapan itu Madam Kong. Oh, thank you Madam Aini. Sama-sama. Okey, tengok Madam Kong alert. Macam mana yang dekat hostel tu alert tak? Okey, kita tengok. Kalau awak buat yang A ni, terus jumpa jawapan sebenarnya. Terus jumpa jawapan, but just for checking, boleh je buat try untuk B, C and D. Alright? Okey, now. Okay, seterusnya kita ada formal charge and resonance. Ini pun kita nak guna fast step. Kita nak jumpa, kita nak guna cara-cara yang cepat kan, because you only have 2.5 minutes per question. Jadi dia kata, which of the following structures is the most plausible structure of SO2? Explain. Now, most plausible. Itulah keyword dia, most plausible. Jadi bila most possible ni, okay, formal charge. Kita mesti ingat yang itu. And use the fast step. Tak payah, don't go all the trouble to write the formula or total number of valence electron minus bonding electron. Tak payah. Sebab ini soalan objektif. So number of valence electrons minus the dots and minus the dash. Dots around the atom and dashes. Maksudnya bond lah around the atom yang kita kira tu. Okay, tak apa. Kita tengok kat sini. Saya explain sikit. Magnify. Okay, for example here. Okay, nampak this one. Let's start with S. S ada berapa valence electron? 6. Then, okay, ada berapa garis? Ada berapa garis keliling dia? Ada 3. Dash. Then ada berapa lone pair dekat dia? Ada berapa titik? Dot. So 1, 2. So 6 minus 1, 2, 3 minus 2. And that gives you positive point. As simple as that. Ini 6 juga. Minus 2 garis. Minus 4 titik. So you get 0. Ini sama kan? Practice. 6 minus 6 titik. And minus 1 garis. And you get negative 1. Jadi tengok negative 1, positive 1 and 0. Okay, check. Total up, you get 0. Dia mesti if the molecule is neutral, total dia mesti 0. Kalau dia ion, then you get back the charge of the ion. That is how you check. Right, look at this structure. Tengok ni. 6 kan? Minus 4 titik, minus 2 garis. Kosong. S. Also 6 valence electron, minus 4 garis, minus 2 titik, kosong. And this one as well, 6 minus 2 dashes and 4 dots, and that gives you 0. So which one is better in this case? Ingat, formal charge ni paling baik ialah kosong. So mana-mana yang menghampiri kosong, that is the answer. Jadi jawapan tadi ialah D. Okay? Right, seterusnya. Okay. Hybridization pun kita nak fast step juga. Fast step because kita tak ada banyak masa macam paper subjective. Which of the following statement is correct about carbonate ion? CO3 2 minus. And kita tengok hybridization of central atom is sp2. Okay, macam mana nak tahu ni kan? Do we need to describe? Ni ada setiap kali ni ada apa? Ground state, excited state and so on. No need kan? Sekarang tak perlu. Jadi kita tengok whatever it is, before you start, ni soalan ni tak ada structure, betul tak? Jadi kenalah lukis structure dulu. Kan? Lukis structure dulu, Lewis structure. And nampak ada double bond. And when you have finished drawing the Lewis structure, kita tengok type of hybridization. The simple way I always use this kan is to count the number of sigma plus lone pair. Jadi sigma, tengok dekat carbon, tengok dekat central atom, ada berapa sigma?
Ingat lagi tak sigma tu apa? Single bond sigma lah. Ya, double bond tu the first one is sigma. Triple bond the first one is sigma. Yang lain tu semua pi. Ya. Okay. So 3 sigmas plus ada lone pair tak orang carbon? Tak ada. 0. Therefore 3. 3. Total dia 3. So you start from S. 1, 2, 3. That means the hybridization is sp2. Macam tu. Okay, so if you have this kind of question, okay. Tadi Madam kata boleh guna sigma plus lone pair. Yes, betul. Okay, but be careful when you are given something like this. Nampak nampak kosongnya structure ni. Apa yang missing? Apa yang missing? Yang missing ialah, nampak ni, nitrogen ni ada 3 bond je. Oksigen ni ada 1 double bond je. Apa yang missing? Yes, you are correct. Apa dia? Lone pair. Jadi, before you start, kena letak dulu lone pair dia. Madam, macam mana nak tahu berapa banyak lone pair nak letak? Okay. So, you complete the octet. Kan? Complete the octet. Sini ada 1, 2, 3. Jadi, satu lagi lah. 1 lone pair electron. Okay, oksigen ni ada berapa dah electron pairs? Ada 2, so another 2 pairs of electrons. And then, sama je. Jadi sigma berapa? Sigma 3 plus 1 lone pair, total is 4. So S, P, 4, ya, so sp3. Ini pun sama, 4 sigmas. So S, P, sp3 as well. And look at this oxygen. Ada 1 sigma. Okay, hati-hati. This is double bond. 1 sigma. Okay, jadi 2 lagi lone pair. And total is 3. And that gives you sp2. Jadi tengok soalan. Kalau disuruh state sahaja, you can use this method. Okay. Seterusnya, okay, of course kita ada boiling point, okay? Jadi boiling point ni kita ada, tengok soalan ni, of course ada banyak jenis, so saya pick satu je lah. ICl and Br2 have comparable molecular mass. Apa maksud comparable molecular mass? Maksudnya size dia lebih kurang sama. Ya, size dia boleh dibandingkan, maksudnya lebih kurang sama. But differ in melting point. Jadi kita tengok Br2 melting point dia much lower than ICl. Jadi from the following statements, choose the best explanation untuk difference dia. Kenapa ya? Tengok dipole interaction ke? Okay, lepas tu apa lagi? Ya, Madam Aini, boleh Jun tanya soalan? Okey, sila Madam Jun ya. Okey, terima kasih Madam Aini. Okey, Jun di sini nak tanya, jika soalan dah bagi adalah compoundnya ataulah bukan compound, macam mana saya boleh tahu sebenarnya saya perlu banting type of chemical bond ke atau type of intermolecular force untuk determine which one higher lower melting point ya Madam Aini? Okay, terima kasih. Another good question kan from Madam Jun. Jadi kita tengok. Betul. Kadang-kadang confusing kan? Kita ni nak tengok bond ke, nak tengok intermolecular forces. Okay, tengok Kalau kita ada ionic compound, of course, in ionic compound, there are only ionic bonds. Ya, jadi tak ada. Kan? Tak ada intermolecules. Molecules tu tak ada molecular forces. Metals, dalam between metal atoms, for example sodium atom and sodium atom, there are only metallic bonds ya. Lepas tu silicon, apa lagi, giant covalent structure, silicon, diamond, fullerene, itu semuanya bond all the way kan dalam structure tu. And when do we have this van der Waals forces or intermolecular forces ni? Bila kita ada simple covalent molecules. Ya, simple covalent molecules. Now, ingat ya, bila kita masak air, kita boil water, what do we get at the end of the period? When it boils, do we get water, vapor
or we get hydrogen and oxygen gas. Kita masih dapat air, betul tak? H2O liquid becomes H2O vapor. Kalaulah covalent bond tu is broken, maksudnya kita tak dapat air lagi dah. Kan? Kita dapat hydrogen gas and oxygen gas. Alright? Jadi, so for simple covalent molecules, first tengok dulu. Ada hydrogen bond tak? Between the molecules. Macam mana nak tahu dia tu ada hydrogen bond ke tak? Ya, recall handphone. Maksudnya the molecule must have either H bonded to F or H bonded to O or H bonded to N. At least salah satu. Okay, kalau tak ada hydrogen bond, barulah tengok molecular size. Maksudnya siapa besar, siapa kecil. And then kalau molecular size pun lebih kurang sama, then you tengok polar ke non-polar. Because kalau polar, it has dipole-dipole forces. Kalau non-polar, dia ada London dispersion forces only. Jadi of course yang polar akan menang. Okay, back to this question. Kita ada ICl. Dua atom sahaja. Do they have the same electronegativity? No. Ingat they are in the same group. Bawah tu jadi lain lah electronegativity. Jadi ini polar. Br2 same atom, so non-polar. Nampak ini case yang mana? Ini case yang ketiga. Sebab dia kata comparable size. Jadi yang polar. Apa jawapan dia? Dipole interactions exist between ICl molecules? Sounds right. ICl has more pairs of non-bonding electrons? No. The covalent bond of ICl is stronger than that of Br2. Ingat, kita bukan nak pecahkan covalent bond for simple covalent molecules. And ICl can form hydrogen bonds in the liquid state. Tak ada. Kenapa tak ada? Tak ada yang handphone tadi. Ya, HF, HU, HN tak ada. Therefore, dia tak boleh form hydrogen bond. Alright? Okay. Now, kita teruskan. Chapter 5. Walaupun chapter 5 ni markah dia 3 sahaja, tapi 3 tu sangat penting kan. 3 tu sangat penting. Jadi kita tengok. Kita ada in the form of unknowns. Dia kata 2 dm cube. Dm cube tu liter lah kan. Jadi janganlah confuse sangat. This is subjective kan. Tukar je kepada liter. At T contains helium gas at 1/4P. Nampak bila dia bagi unknown ni, janganlah panik kan. Jangan panik. Guna je macam nombor biasa. While a 3 dm cube glass vessel at the same temperature contains oxygen at half P. Nampaknya dia helium and oxygen. And for this kind of case, awak kena sketch kan. You have to sketch in order to understand apa yang diberi ni, kan? Visualize what's going on. When both vessels are joined, maksudnya dia decombine and the gases are completely mixed. What is the partial pressure of the oxygen gas? Okay, jadi dalam kes ni, partial pressure bukan ke formula dia yang tu madam? Na/NT times PT. Mana nak cari N? Kan? Okay, N boleh cari. Tapi macam mana P total ya? Macam confuse-nya. Okay, ingat ya. Kalau partial pressure ni tak semestinya kita guna formula itu sahaja. It can be any formula related to gas. Okay, apa dia punya keadaan? Tengok kita sketch. Same temperature, so don't worry about temperature. Dia tak bagi. Macam mana nak kira ni madam? Tak apa, lukis dulu. Now, 2 liters dulu helium. Kan? Oxygen, 3 liters. And the pressure is half P. Ini a quarter of P. When they are mixed, apa jadi? Bila dia dicampur, ignoring. Ini maksudnya volume tube kat sini ni is negligible. Kita abaikan sebab kita terlalu kecil. Jadi, this oxygen akan masuk dalam ni juga. And helium akan masuk dalam vessel oxygen juga.
That means in the end, they occupy the whole thing without any reaction. Nampak dia tak react pun, dia tak cakap pun ada reaction. Right? Jadi in this case, dah lah T tak ada. Okay, T tak ada. Jadi kita boleh guna P1V1 equals to P2V2. Apa beza? Okay, so calculate pressure for helium dulu. Nampak mula-mula 1/4 of P times 2 liter. Ini initial. Lepas tu, what happen after they are combined? Maksudnya the volume becomes 5 liters instead. Jadi what happened to the new pressure? Jadi you kira lah. And you dapat dah jawapan for oxygen dekat bawah ni. Alright, macam tu. Jadi don't panic tengok keadaan. Apa yang kita boleh guna? Okay, now kita tengok kalau soalan ni. Calculate the total pressure exerted by a mixture of 16 grams of nitrogen and 12 grams of oxygen in a 3-liter vessel at 25 degree Celsius. Madam Aini, nak tanya boleh ke? Okay, boleh. Itulah Madam Aini nak tanya. Kan dalam topik chapter 5 ni kan, dia ada banyak sangat equation kan? Betul. Untuk gas. Jadi kalau untuk Dalton's Law ni, bila masa kita nak guna Dalton's Law ni? Okay. Terima kasih Madam Liza. That is a good question. Kita tengok Dia kata total pressure by a mixture of 16 grams of nitrogen and 12 grams of O2. Dalton's Law ni ingat dia applicable for non-reacting gases. Maksudnya dia dah tak ada reaction dah ataupun dia memang tak react. Macam nitrogen dengan oksigen kita campur macam tu je. Macam dalam keliling kita ni ada oksigen CO2, there's no reaction. Macam tu. Jadi the existence of non-reacting gases ni bila dia collide with the walls of the container ataupun wall apa-apalah, dia akan exert pressure. So that is when kita boleh apply Dalton's Law. Apa-apa kita campurlah non-reacting gases and dia akan kita boleh campur the partial pressures and that gives you PP, P total. Jadi PN2 plus PO2 lah in this case, ada dua sahaja. And macam mana nak kira partial pressure of each ni? Kita gunalah mana-mana formula yang relevan. Dalam kes ni kita ada apa? Kita ada mass and we know the species. That means kita boleh kira the number of mole. Betul? So N ada. And then kita ada volume. Okay, V ada. And kita ada temperature. T ada. So in this case kita boleh guna PV and RT. Nak kira satu-satu pun boleh, no problem. Ataupun nak combine macam ni pun boleh. You kira NT sama dengan N nitrogen plus N oxygen and terus substitute dalam PV and RT. Kan? Okay. Jadi kesimpulannya tengok apa informasi yang dibagi. Jadi barulah kita tahu apa equation yang kita patut guna. Alright. Seterusnya kita tengok ini which of the following statement. Ini pun boiling point juga. Boiling point ni selalulah dia tanya kan. Tapi tak tahulah kali ni kan. Kita tengoklah rezeki tahun ni macam mana. Which of the following statements is or are correct? Okay, saya tak ambil lah keseluruhan soalan. Saya nak explain saja. For any liquid, the vapor pressure increases as the temperature increase. Betul ke? Maksudnya dia kata kat sini, kalau suhu naik, vapor pressure pun akan naik. Bila yang ada vapor pressure ni? Bila vapor makin banyak, vapor molecules makin banyak, it will collide with the walls of the container. So, vapor pressure increase lah. Sounds macam mana? Sounds okay kan? Sounds easy. Okay. Kemudian, number 2. The higher the external pressure, the higher the boiling point of liquid. Okay, for this one, we need to recall. What is the definition of boiling point? Tengok dia kata the temperature at which
the vapor pressure of liquid equals to the external pressure. Maksudnya, kita kena naikkan the vapor pressure inside the liquid sampai dia sama dengan the external pressure. Sekarang external pressure kita 1. Jadi yang dalam sistem tu pun mesti 1. Barulah dia akan boil. Jadi, betul tak dia kata ni? The higher the external pressure, the higher the boiling point of liquid. Betul. Maksudnya lagi tinggi lah. Kan? Jadi nombor 2 betul. The stronger the intermolecular forces of attraction, the higher the boiling point of the liquid. So is this right? Nampak tak? Maksudnya attraction dia lagi kuat. Senang ke susah to make it, to change it into vapor? Susah kan? Sebab kita we need to heat more. Therefore, betul. Jadi, betul lah. 1, 2, 3 betul. Alright, I think I stop here. Harap-harap adalah yang membantu untuk this coming PSPM. Semoga kita semua berjaya kan dalam PSPM di dunia dan di akhirat. Okey, terima kasih. Saya pulangkan balik kepada Madam Lizawati sebagai moderator. Okey, sekalung penghargaan diucapkan kepada Puan Nuraini di atas perkongsian sebentar tadi. Sebenarnya banyak tips yang berguna yang ada shortcut yang pelajar boleh gunakanlah semasa peperiksaan nanti. Ada soalan lah media ini mungkin boleh jawab kot 1 atau 2 soalan. Boleh ke media ini? Soalan dia pelajar ni, saya tak tahu namanya apa. Dia tak tahu nama. Dia kata macam mana nak kenal pasti AlCl3 ialah molekul bukan ion. Oh, macam mana nak kenal pasti AlCl3 itu adalah molekul bukan ion? Okey. Itu soalannya. Bagus yang bertanya soalan. Terima kasih. Apa dia macam? Dia tak letak nama lah pula. Nama tak ada. Alright. Tak apa. Okey. Yang bertanya ni bagus sebab sebenarnya bukan dia je yang tanya. Ramai lagi yang tertanya-tanya. Betul tak? Tapi diam aja. Okey. Jadi yang bertanya ni beranilah. Bagus. Okey. Nah, nak tahu ion atau molekul ni senang je. Tengok je dekat charge dia tu kan. AlCl3 dia ada tak letak apa-apa dekat situ? Dekat atas tu. Ada tak? Tak ada. Jadi dia memang molekul, neutral. Dia memang tak ada ion. Kalau ada ion dia akan tunjuk AlCl2 minus and so on. Dan sebenarnya kalau nak confirm lagi, kan? Kalau nak confirm lagi benda tu adalah molekul, boleh kira formal charge. Bila awak dah lukis Lewis structure kan, bila dah lukis Lewis structure tu, kita akan dapat macam saya tunjuk tadi trigonal planar tu, betul tak? Trigonal planar, jadi bila kita kira setiap satu formal charge tu, memang kita akan dapat kosong. And that confirms that it is a neutral molecule. Okey, saya harap menjawab soalan Okey, terima kasih. Okey, media ini ada lagi seorang tanya daripada channel YouTube. Daripada Muhammad Daniel, dia kata betul ke kalau tak semua polar bond tu adalah polar molekul? Betul ke kalau tak semua polar bond? Ya, betul. Adalah polar molekul. Adalah semestinya. Okay. Bagus. Bagus soalan yang ditanya. Maksudnya memang mendengar ni kan. Okey. Nah, sebenarnya betul. Contoh macam CO2 tadi. Kalau nanti bila awak free awak tengok balik YouTube, dekat YouTube, saya bagi contoh CO2 kan tadi. Tengok antara C dengan O. C dengan O. Polar ke non polar? Macam mana nak tahu polar ke non polar ni madam? Okey. Saya recall balik. Nak tahu polar ke non polar ni bila dia ada beza electronegativity. Kalau electronegativity dia beza, polar lah bond tu. Senang je. Oksigen group 16. Carbon group 14. Jadi beza tak electronegativity? Beza. Jadi polar. Sebelah satu lagi. Carbon dengan oksigen juga. Kan? Carbon dengan oksigen tu polar tak? Polar. Tapi arah dia bertentangan.
Bond yang sama tapi polariti mengarah ke directed to oxygen, ke arah kanan. Satu lagi mengarah ke kiri. Jadi di situ dia akan cancel each other. Jadi molekul tu akan jadi non-polar. Maksudnya tak semestinya kalau bond tu polar, molekul tu akan polar juga. Kalau boleh cancel, molekul akan jadi non-polar. Boleh tulis tulis. Takut terlupa. Okey, tapi katalah molekul tu Br2. Br dan Br. Atom yang sama. Ada beza electronegativity tak? Tak ada. Kan? The same electronegativity. Jadi bond tu non-polar. Bila bond tu non-polar, molekul tu akan non-polar juga. Dia takkan terbalik. Faham ya? Jadi kalau bond non-polar, molekul mesti non-polar. Kalau bond polar, tak semestinya molekul tu polar juga. Itu kesimpulan. Okey, terima kasih. Okey, terima kasih Madam Aini. Okey, seterusnya tibalah masanya untuk kita sama-sama mendengar perkongsian daripada Puan Kong Sutli. Okey, berkaitan tip and tricks bagi chapter 6 dan chapter 7 ya. Okey, dipersilakan Madam Kong. Terima kasih Madam Liza. Hebatnya Madam Chai dan Madam Aini memberi perkongsian mengenai chapter 1, 2, 4 and 5. Okey, semua masih stay tune dengan kami kan? Okey, stretching sikit. Okey, dah tanya anda semua kerana dah 1 jam lebih dah anda bersama dengan kami. Okey, so stretching sikit, minum air sebelum kita sambung untuk chapter 6 and chapter 7. Okey, so Madam Kong sekarang share screen sikit. Okey. Betul. Okey. Stretching sikit lah, minum air. Okey, sebelum sambung. Okey. Anda semua hebat kerana stay tune sampai sekarang. Okey. So chapter 6-nya sebenarnya dia ada 3 soalan untuk PSPM kali ini. Okey, so jom kita tengok apa yang kena fokus untuk chapter 6 chemical equilibrium. Okey, sama-sama menghayati soalan ni. Okey. Okey, guna 30 saat tengok soalan ni. Okey, apa soalan ni nak tanya? Dah. Okey, what is the value of Kp for this reaction? Kemudian Kc diberi, temperature diberi. Okey, kalau kat sini, kalau siapa yang tahu, kita memang kena pakai formula. Okey, kena pakai Kp equal to Kc RT delta N. Tapi sebelum tu kita kena berhati-hati. Okey, carbon solid. Ignore. Kalau semua orang pay attention kat kelas, pensyarah anda mesti beritahu ignore solid, ignore liquid. Hanya fokus kat gas sahaja. Ya, betul. Okey. Soalan macam ni kita pun kena ignore carbon solid. Okey, lepas tu kita kena tahu delta N. Apakah delta N? Delta N ialah tengok bilangan mol untuk bahagian produk, tolak bilangan mol bahagian reactant. In this case 2 minus 1. So, maka anda boleh substitute terus. Okay, and then pastikan temperature yang diberi tu dalam bentuk Kelvin. Kalau bukan Kelvin, kena convert kepada Kelvin dengan tambah 273.15 ataupun 273 pun terima. Okay, and then R constant. Okay, pelajar akan lupa. Jangan risau. R constant is the gas constant akan diberi kat list constant. Jadi, kalau ingat boleh terusap. Kalau tak ingat kena rujuk lah. Untuk menjimatkan masa ingatlah sikit. Jadi soalan ini kita memang kena tahu formula Kp equal to Kc kurungan RT delta N. So jangan T delta N jangan T kuasa delta N ialah R darab T keseluruhan ni delta N. Bukan Kc RT delta N kurungan RT sahaja kuasa delta N. Okay. So jom tengok soalan yang seterusnya. Okay. Tengok soalan ni. Apa yang kena berhati-hati? Consider the following reaction. Equation diberi. Okay. Setiap kali equation diberi, kita kena tahu solid. Solid. Please take note solid. Okay. A sample. Okay. This
reactant is placed in an evacuated flask and is allowed to achieve equilibrium at 373 Kelvin. Okay, what is the total gas pressure at equilibrium? Total gas pressure at equilibrium. So, kat sini ada dua gas, carbon dioxide and H2O steam. Okay, jadi apa yang kita kena pakai? Okay, ignore solid. Okay, sebenarnya kita nak form ice table. Kerana objektif kan, kita tak payah tulis initial change at equilibrium pun tak apa. Boleh terus je XX. Okay, maka next you tulis Kp expression and then Kp diberi XX. Okay, jadi partial pressure of CO2 akan sama dengan partial pressure of H2O. So, jadi you terus tahu X square. Jadi tak tahu X, jawapan dapat 0.48. Wah, jawapan C ke? No, no, no. X hanya untuk satu partial pressure CO2 dan partial pressure H2O sahaja. Tapi soalan nak total gas pressure at equilibrium. Maka sila berhati-hati, P total sama dengan partial pressure of carbon dioxide tambah partial pressure of steam. Jadi campurkan kedua-dua, kita memang tahu XX tu sama 0.48. Jadi sama ada you darab 2 ataupun 0.48 campur 0.48. Maka jawapannya lah D, 0.96 atm. So chapter 6, right, memang kita akan pakai ice table. Kalau you nampak terus, okay, coefficient 1, 1 bolehlah buat macam tu. Kalau bukan coefficient 1, 1 sila berhati-hati, tapi method dia masih sama je. Okay, so always remember, Kc hanya pakai untuk gas and aqueous phase. Kp untuk gas phase sahaja. Ignore liquid and ignore solid phase. Okay, kat chapter 6 kan, 6.3 ada satu bahagian mengenai Le Chatelier principle. So inilah definasi dia lah. When a chemical system is disturbed, it retains equilibrium by undergoing a net reaction that reduce the effect of the disturbance. Jadi ada bermacam-macam efek yang kita tahu seperti concentration, pressure and volume and temperature. Dengkong, nak tanya soalan boleh ke? Boleh, Madam Liza, dipersilakan. Untuk chapter Le Chatelier ni kan, apakah yang perlu pelajar beri perhatian semasa menjawab soalan mengenai chapter ini? Bagus soalan Madam Liza. Okay, ini memang kita kena pay attention. Ada 3 step yang penting sebelum menjawab soalan Le Chatelier principle. Okay, anda belum membaca soalan tapi tengok pasal shifting to the right ke left ke, anda perlu buat 3 benda. First, check the phase of each substance. Ignore liquid and solid. Okay, tak kisah dia nak guna factor concentration ke pressure ke volume, memang kita kena ignore liquid and solid. So untuk case ini, 2 sulfur, terus tak tengok dah. Number 2, kita mesti kira total number of mole for the reactant and product side. Ini khas untuk menjawab soalan mengenai pressure and volume. So untuk case macam ni kan, 2 mole, 1 mole campur 3 mole kat reactant side. Kemudian ini ignore, kemudian tinggal 1 mole, jadi 1 mole kat product side. Okay. Step yang ketiga, kita kena determine the reaction whether is endothermic or exothermic. Okay, ini untuk tujuan menjawab soalan mengenai temperature. So kat sini delta H is negative, meaning that this tindak balas ialah exothermic reaction. Okay, ada sebab-sebab dia. Jadi kita mesti ingat 3 step ini. Okay, sebelum start menjawab soalan Le Chatelier principle. Okay, jom sambung. I tahulah ini forward reaction is exothermic. And then reverse automatically ialah endothermic. So inilah sedikit summary untuk soal Le Chatelier principle. Faktor concentration, ini faktor pressure and volume. Jom tengok satu gambar aja. Wow, big house. Okay, high volume, low pressure. Kalau satu rumah yang besar ada banyak ruang. Jadi anda rasa nak party, jangan seseorang. Jadi you akan pergi ke tempat yang ramai orang. Okay, so when high volume, low pressure, okay, the shifting right from fewer number of mole to greater number of mole. Jadi you kena ingatlah kalau soalan mengenai mengenai pressure and volume, kalau keadaan dia high volume, low pressure, kita akan shift to the side with greater number of mole. Okay, kalau songsang, okay, mesti pergi ke side fewer number of mole. Tengok traffic jam. Wow, traffic jam. Okay, burningnya. Tak suka. High pressure. So, ini high pressure. Okay, jadi you akan pergi side yang fewer number of mole.
Maka that's why tadi tu mengapa kita perlu calculate the total number of mole of reactant and product side. Okay, inilah tujuan dia. Okay, so next mengenai temperature. So kita kena tahu temperature decrease favor an exothermic reaction. So jadi dari sini kita tahu okay, enthalpy dia negative value is exothermic. Maka kalau suhu turun dia favor okay, favor forward reaction means exothermic. Tapi kalau suhu naik, okay, if temperature increase then dia akan shift to the left. Okay, kerana the temperature increase tindak balas suka endothermic. Okay, sama juga baginya tindak balas dia endothermic. Kalau endothermic tengok, okay, forward reaction is endothermic, suhu meningkat, maka dia akan shift to the right. Tapi kalau suhu menurun, okay, dia akan suka exothermic. Jadi dia akan pergi ke sini reverse reaction. So the system will shift to the left kalau suhu menurun. Okay, dan satu perkara yang sangat penting. Kesi hanya akan dipengaruhi oleh temperature sahaja. Okay, lepas sebut concentration, sebut pasal pressure and volume. Okay, ada satu faktor yang sangat penting. Catalyst. Okay, the function of catalyst right is provide alternative pathway. Macam mana provide alternative pathway? Dia akan lower the activation energy for the both forward and reverse reaction. Jadi tindak balas akan bertindak dengan lebih cepat dengan keadaan yang lebih cepat. So this is a summary lah. Okay, concentration, pressure, volume, temperature will affect the shifting of the equilibrium. Tapi hanya temperature sahaja akan memberi perubahan ataupun memberi kesan kepada value of Kc ataupun Kp. Catalyst ni sangat baik kerana dia hanya meningkatkan tindak balas kimia tapi dia tak akan mempengaruhi shifting of the equilibrium, tak akan mempengaruhi the K constant. Okay, value of K means the constant, equilibrium constant, Kc or Kp. Okay, jom tengok soalan ni. Okay, kita bagi 30 saat, tengok. So, okay, equilibrium Kp, okay, equilibrium constant Kp diberi. Asal dia macam ni, nilai ni dengan 298 Kelvin. Lepas tu nilai ni meningkat pada 2000 Kelvin. So, apa maksud dia? This means that, okay, jadi tahu tak sekarang forward reaction suhu tambah. Suhu tambah kemudian Kp meningkat, maka forward reaction ialah apa tindak balas? So forward reaction is endothermic. Maka terus tahu option A salah. Okay, tengok lagi. Kalau Kp meningkat memberi maksud kerana dia akan shift to the right. Shift to the right maka concentration of product meningkat juga. Okay, so the more product is formed as temperature increase. Betul macam betul kan? Tapi walaupun betul kita kena tengok option C and D juga. Okay, jangan ignore tengok. Okay, kena tahu Kp value hanya bergantung kepada temperature. Okay, so in this case Kp depends on amount. No, concentration tak ada kaitan. Okay, Kp increase as the pressure exerted on the system increase. No, pressure tak akan mempengaruh. Maka jawapan dia confirm ialah B. More product is formed as temperature is increased. Okay, itu sahaja dari chapter 6. Okay, how about chapter 7? Okay, sebelum tu kan Madam tunjuk sikit chapter 7 kan. Okay, ada banyak learning outcome. Okay, semua orang tengok sekejap, sepintas lalu. So kalau you all pergi Google site unit kimia, you akan nampak these are the learning outcome for chapter 6. These are the learning outcome for chapter 7. Banyak kan? Jadi Madam hari ini akan fokus beberapa soalan yang glamour sikit ataupun yang selalu ditanya. Okay, tapi semua sila rujuk balik learning outcome yang sepatut anda tahu supaya semua soalan pun tahu jawab. Tak kisah ditanya macam mana, you pun tahu jawab. Okay, so jom. Ionic equilibria pasal acid dan base. Betul tak? Jadi semua belajar kena ada sikit idea. Okay, what is strong acid? Okay, what is strong acid? What is weak acid? So what we should know, right? Strong acid is an acid completely dissociate into their ion. So jadi semasa buat equation dia kan, dia memang one way arrow je. Tapi bagi weak acid, partially dissociate into its ion. So semasa buat equation untuk weak acid memang reversible. Kita kena tahu sedikit
jenis-jenis ataupun contoh-contoh strong acid. Contohnya hydrochloric acid, nitric acid, sulfuric acid, hydrobromic acid dan hydroiodic acid. Tapi tengok HF is weak acid lah. Yang lain semua ni ialah organic. Okay, organic acid. That's why dia ialah weak acid. Sama juga, kita kena tahu sedikit apa tu strong base. Strong base senang sikit kerana banyak hydroxide ni ialah strong base. Yang bunyi nitrogen tu contohnya trimethyl ammonia pyridine ataupun NH3 itulah contoh weak base which is partially dissociate. Okay, so this is the concept you should know kena tahu sikit lah. Okay, so jom tengok soalan ni. Wow, question 1, 2, 3. Ada 3 soalan serentak mengenai pH and pOH calculation. Salam, Madam Kong. Ya, hi Madam Jun. Saya dah habis bacakan ketiga-tiga soalan ni dan saya nampak kesamaan tiga soalan ni lah berkenaan dengan pengiraan pH. Tapi macam mana saya nak tahu yang mana nak guna formula mana, yang mana perlu guna cara penyelesaian yang berbeza. Boleh Madam Kong terangkan? Terima kasih Madam Kong. Boleh, Madam Jun. Bagus, Madam Jun. Wah, Madam Jun tahu ada cara berbeza untuk mengira ketiga-tiga soalan ni. Betul, memang berbeza. Jangan nampak pH tu anggap soalan yang sama. Actually, there are some tips and tricks when solve the question that related with pH and pOH. Let's check one by one. Okay. Question 1. Okay, what is the pH of 5 times 10 to the power of negative 4 molar sodium hydroxide solution? In this case, sodium hydroxide is a strong base, but the question asks about pH. Concentration sodium hydroxide diberi, maka you gonna deal dengan pOH sebenarnya. Okay, tengok. So, concentration hydroxide pOH. So, you boleh first, Madam galakkan you buat equation. Madam galakkan you buat equation. Mengapa? Nanti you akan tahu. Okay, so kita tahu 1 mole sodium hydroxide dissociate and then will form 1 mole of hydroxide. So the concentration will be the same. Okay, because 100% dissociate. Okay, ionize. So maka I boleh terus pOH negative log concentration yang diberi maka 3.3. So ini ialah nilai pOH tapi soalan nak pH. Jangan pergi terus circle B ya. No. Because the question asks about pH. So you must apply pH equal to 14 minus pOH. Dapat 10.7. Okay, harap semua orang tahu ada cara lain tak? Sebenarnya ada cara lain. Method 2. Anda boleh apply KW equal to concentration of H3O plus times concentration of hydroxide. So anda pergi cari concentration of H3O plus dulu. Kerana soalan tanya pH, maka you memang kena negative log concentration acid. Okay, so maksudnya you cari concentration dulu, kemudian terus pH negative log concentration H plus yang dapat cari. Jawapan dia sama je. Tengok you suka method 1 ke method 2 sebenarnya akan dapat jawapan yang sama. Okay. Untuk strong acid and strong base kiraan macam senang kan? Terus negative log or concentration H plus negative log concentration hydroxide. Ya, memang. Okay, tengok. Kalau pH HCl concentration terus je negative log. Dapat jawapan 1. Okay, yang ni tadi tu sodium hydroxide. Kena alert lah. Okay, anda kena alert. Okay, cari pH. Pakai formula pH plus pOH equal to 40 ataupun KW dapat concentration H3O plus dulu. Kemudian baru sambung. Okay, case 3 ini sila berhati-hati. That's why Madam kata tadi, okay, anda perlu buat equation. Kerana untuk case ini, 1 mole of calcium hydroxide will produce 2 mole of hydroxide. Okay, kalau pH untuk kepekatan calcium hydroxide is 0.1, maka kepekatan hydroxide ini kena darab 2 kerana 2 mole. So which is 0.2 molar. Okay, that's why Madam galakkan you buat equation supaya nampak coefficient dia. This one is 1 to 2. Tadi ini yang ini sodium hydroxide 1 to 1 senang. HCl pun 1 to 1 pun senang. Tapi kadang-kadang kita kena alert lah. Kalau ada 2 mole of hydroxide, kita kena darab 2. So, cerita yang sama. So, pOH equal to negative log 0.2. Okay, dapat pOH. Lepas tu pH sama dengan 14 minus pOH equal to 13.3. So, inilah contoh cara kiraan pH dan pOH untuk strong acid dan strong base. Kerana dia 100% dissociate. 100% ionized in water. Okay, how about question 2? Okay, question 2, you have to be careful because Ka value is given. Nampak tak tadi? Tak ada Ka pun. So,
kat sini Ka diberi ada tipsnya. Maksudnya soalan ni ialah pasal weak acid ataupun weak base. Ka weak acid, Kb weak base. Concentration of acid is given. So adakah you boleh terus buat macam ni? pH equal to negative log H plus. Okay, jadi teruskan. 1.1, dapat jawapan. No, no, no. Cannot, cannot, cannot. Okay, weak acid tak boleh kira macam ini. Weak acid you kena pakai ice table. Weak acid kena ice table, kemudian ikut step dia. Write a balance equation. So kat sini semasa buat equation kan, Madam galakkan you all betul-betul fahamkan definition Bronsted Lowry acid and Bronsted Lowry base. So acid donate proton, base accept proton, supaya anda tak confuse semasa buat equation. Lepas tu form ice table as usual. This is the initial concentration, product 0, 0, and then based on the coefficient negative X, and then product mesti positive X. At equilibrium tu, initial tambah change. Okay, maka this is the concentration at equilibrium. Step 3, memang kena buat Ka expression, kemudian sub kat dalam. Okay, kerana 10 to the power of negative 8, right? We can use the approximation method. So, maka kita assume 1.12 minus X is near to 1.12. Jadi, kiraan kita akan jadi senang sikit. Terus je darab. Okay, 1.12 darab ini. Kemudian ini XX kan. Jadi, setkan jawapan dia. Kita kena tahu concentration of H plus equal to the value of X. Maka, this is the concentration of H plus. Jadi, pH negative log concentration of H plus dapat jawapan 3.74. Untuk pengiraan weak acid, weak base, dia memang kena pakai ice table. Okay ya. Kemudian, kalau you terus nampak, okay, semasa objektif, you boleh terus sub dapat je. Tapi, Madam galakkan you step by step lah. Jangan rush. Step by step. Mana tahu nanti you tak dapat lagi fast. Jadi, Madam galakkan you ikut step 1, write a balance equation. Step 2, ice table. Step 3, write a Ka expression. And then step 4, find the value of X. Betul-betul kan faham soalan dan jawab soalan. Okay, how about question 3? Wow. Kalau you all nampak kan, tadi question 1, one solution. Question 2 pun one solution. Yang question 3 ni ada 2 solution. So, dia beritahu siap-siap buffer solution. Tapi kalau tak beritahu buffer solution pun, anda pun boleh tahu inilah buffer solution. Mengapa? Salt, sodium nitrate is given. So, we have to know, right? Salt actually is, the concentration of salt is equal to the concentration of conjugate base. And then the second part, nitrous acid. So this is the weak acid. Okay, and then the question asks pH. Ka is given. In this case, we need to apply Henderson-Hasselbalch equation. Madam rasa kan, sepanjang SK015 ni, equation ni paling panjang kot. Jom tengok. pH equal to pKa plus log conjugate base over weak acid. Okay, ada sebab dia, anda boleh belajar how to derive it. Bagi siapa-siapa yang berminat lah. Okay, kalau you tak nak, terus dapat. Inilah akhirnya Henderson-Hasselbalch bagi acidic buffer solution. So, memang kita kena pakai dua-dua ni ya. Satu untuk acidic, satu lagi untuk basic. You kira akan dapat jawapan. Okay, macam mana? Okay, so kita analyse. Tadi Madam tahu ini mole, ini volume. Kita tak boleh terus kira secara macam tu. Kita kena tahu volume dia. So in this case is 500 ml. Jadi mole over volume dapat concentration. Okay, kemudian concentration of weak acid is given. Okay, equation 1 is the weak acid dissociation, and then equation 2 is the weak acid. Sorry. This is weak acid dissociation. This one is salt. Okay, weak acid partially dissociate. This one is salt complete dissociate from the conjugate base. So this is weak acid. This one is the conjugate base from the salt. Okay, nampak tak equate? Arrow dia berbeza. Weak acid is partially, tapi garam fully 100%. So, tuliskan formula, substitute. Okay, maka you dapat jawapan 3.29. Wow, cerita panjang ya. So, anda kena tahu summary about method calculation pH and pOH. Madam harapkan apabila dapat soalan, you dah tahu dah nak pakai cara mana yang kira. Kalau strong acid, strong base, terus je. Okay, kalau weak acid, weak base, kena buat ice table. Biasanya Ka value, Kb value memang diberi. Question 3, kalau dapat 2 solution, weak acid with the conjugate base ataupun weak base with its conjugate salt, memang kena pakai Henderson-Hasselbalch equation. So this is pOH basic buffer solution, this is pH acidic buffer solution. Alert dah, conjugate acid over weak base, this one is conjugate base over weak acid.
Okey. Seterusnya, kita kena tahu hubungan antara pH dengan pKa, pOH dengan pKp juga. Tapi secara ringkas ya, Madam nak beritahu, kalau nilai Ka tinggi, strong acid yang lebih kuat. Okey, acid yang lebih kuat. Okey, kita tak boleh cakap strong acid, nilai Ka, Kp tu strong acid. No. Tapi secara perbandingan antara weak acid, kalau nilai Ka dia besar, dia ialah lebih acid yang lebih kuat. Maka concentration of acid dia lebih tinggi. Nilai pH dia memang lebih rendah lah. Sama juga kalau high Kb, okay, low pKb. Kerana hubungan Kb dengan pKb, Ka dengan pKa ialah inversely proportional. Okay, kalau high Kb, larger Kb, maka higher concentration of the hydroxide basicity. Maka pH dia, nilai pH lebih tinggi. So hubungan ini kita kena tahu. Contohnya mengapa nak tahu? Tengok soalan 1 dan soalan 2. Okay, Madam bagi masa tengok sikit. So sebenarnya soalan ni senang. Negative 2, negative 4, negative 5, negative 9, negative 10. Kita terus tahu yang mana ialah asid yang paling kuat antara A, B, C, D, E. Okay, kerana tadi Madam kata Ka naik, concentration H plus tinggi, pH dia rendah sikit, stronger acid. So, maka this one is the strongest and then this one is the weakest. Apa tujuan Madam untuk soalan ni? Tujuan soalan ni Madam nak tahu you all kena berhati-hati increasing or decreasing. Tak kisah chapter 6 ke chapter 7 ke, contohnya tadi bond angle. Okey, nanti 3 struktur diberi suruh susun increasing bond angle ataupun decreasing bond angle. Kita kena tahu increasing ialah 1, 2, 3, 4. Dari kecil sampai ke besar. So tengok A, B, C, D. Okey, kita memang tahu E paling kecil sekali, weakest. Sambung D, C, B, A. Okey, kalau kita tengok perhatikan jawapan yang mana? Jawapan yang lain. Okey, E, A, D, C, B, F ke memang out. Kemudian ini, A, B, C, D, E. Sebenarnya C dan D dia memberi maksud yang sama. Tapi C ialah decreasing acid strength. Jadi jangan pilih C. Kerana soalan nak increasing. So memang dari kecil sekali. Okey, E sambung D. Negative 9, negative 5, negative 4, negative 2. Okey. So berhati-hati baca soalan sama ada increasing ataupun decreasing. So soalan kedua, which one is the strongest conjugate base? Kita kena tahu juga strongest conjugate base maksudnya dia ialah weakest acid. Tadi siapa yang mana ialah weakest acid? Phenol. Phenol is the weakest acid. Maka nanti dia donate proton, okay, donate proton jadi conjugate base. Dia akan phenoxide akan menjadi conjugate base yang paling kuat sekali. Okay ya. Harap semua orang boleh faham. Okay. So, next. Soalan ni. Adakah berapa jenis garam yang dalam silibus kita? Belajar kat chat, cuba tekan. Beritahu saya ada berapa jenis salt yang anda perlu tahu. 1 ke, 2 ke, 3. Okay. Ada seramai 200 pelajar secara kat watching now. Beritahu Madam, ada berapa jenis garam? Okay. Ada tak? Siapa tahu? Kat sini Madam dah tunjuk dah. Strong acid react with strong base. Strong acid react with weak base. And weak acid react with strong base. Sebenarnya ada 3 jenis. Yes, 3 jenis garam yang kita pernah tahu. Wah, pandainya Batrisha, Jin Fui Chin. Okay, bagus. Semua tahu 3. Okay. Kalau soalan macam ni diberi, anda jangan nervous. Which of the combination below will produce acidic salt? Madam ajar shortcut. You tengok combination yang mana ialah strong acid dengan weak base, makalah itulah jawapan dia. So, analyze. Wow, 1, 2, 3. Antara strong acid, strong base. Oh, B, strong acid, weak base. Jangan happy sangat. Tengok seterusnya. Weak acid, weak base, weak acid, strong base. Yes, jawapan dia B. Okay. Kemudian, what is a solution of Kf basic and whereas a solution of KCl is neutral? Okay, ini pasal conjugate dia. So, jawapan dia sangat straightforward. Kita akan tahu jawapan dia ialah A. Okay, mengapa? Okay, tengok wow, panjangnya penerangan dia. Yeah, okay.
secara ringkas kita kena tahu kerana HF, okay, HF is weak acid. HF is weak acid. Okay, HF is weak acid. Okay, jadi dia akan menghasil F negative which is a strong conjugate base. So strong conjugate base can continue ionize and then produce hydroxide. Maka dia ialah basic salt. Tapi untuk KCl, dua-dua pun strong base, strong acid. Mereka menghasilkan weak conjugate acid and weak conjugate base which is do not hydrolyze in water, which produce neutral salt. Okay, that's why the answer, right, very straightforward. A, the formation of hydroxide ion from the hydrolysis of F negative ion cause the pH of the solution more than 7, while there is no addition formation of H plus or hydroxide bagi KCl. Oh, wow, lagi question 1, 2, 3. Okay, pasal solubility equilibria. Okay, spend around 30 seconds to read the question and then think how to solve these 3 questions. Madam Kong? Ya? Madam Aini ke? Ya. Ya, Madam Aini. Maaf ganggu. Boleh. Itulah, tengok dekat soalan-soalan ni kan. Apa beza kiraan KSP dengan solubility produk ni? Apa Ya, beza? bagus soalan Kak Aini. Okay, Madam Aini, soalan ni kan pelajar memang kena pay attention. What is the difference between solubility product or solubility kerana mereka saling kait. Okay, kalau kita tengok soalan pertama, okay, calculate the KSP, calcium carbonate. Yang kedua, magnesium chloride pun kira KSP. Tapi apakah perbezaan kedua-dua soalan ni? Untuk soalan ketiga, dia berbeza sikit. Dia nak solubility. Okay, tapi KSP diberi. Okay, jom tengok satu demi satu. Okay, question 1. First, memang kena buat equation. Ini akan membantu anda buat KSP expression. Okay, so KSP expression kan, okay, membantu anda. Sementara itu kan, kita kena tahu nilai 1.8 times 10 to the power of negative 4 is solubility of calcium carbonate. Okay, S berdasarkan ice table yang kita belajar dulu. Okay, so this is S kerana 1 mole. Ini pun S 1 mole. Lepas tu kita buat KSP expression. Concentration of calcium 2 plus times concentration of carbonate 2 negative to the power of 1. That's why memang kena buat equation. Kalau anda tak buat equation, mana tahu dia ialah 2, 3 kuasa berlainan. Maka jawapan memang berlainan. So in this case, SS, so is S square. Senang je. Siapa yang nampak trik dia terus, nampak ni terus kuasa 2, maka itulah jawapan dia. Kerana dia tahu 1 mole calcium ion akan bertindak dengan 1 mole carbonate anion. Memang tahu S versus S. Okay, memang S times S. Jadi S square, nilai S ialah ini, terus kuasa je, terus dapat. Tapi, okay, nanti dulu remind semua orang, write a balance equation, write SP expression, substitute molar solubility value, this is molar solubility value, and then perform the calculation. Okay, tapi untuk soalan 2, be careful, no longer 1 to 1. This one is 1 to 2. Maka kalau kita tahu this is solubility, kita substitute S, yang ni 2S. Okay, nilai solubility beri, jadi kita seperti tadi kena buat KSP expression. Kuasa 2. Okay, subkan S 2S square. So maka dapat 4S cube. Perhati-hati 2 square, 2 to the power of square. Okay, so it's 4. Sometimes soalan akan bagi kuasa 5 lah, kuasa 8 lah, kuasa yang lain-lain. Jadi berhati-hati ya. So now you substitute the value, okay. Terus dapat jawapan which is 2.56 times 10 to the power of negative 13. Jadi round off akan dapat 2.6 lah. Step dia masih sama je. Apa yang perbezaan antara question 1 and question 2 is the coefficient 2 mole. Jadi kuasa berlainan. Okay, jadi sub kuasa 3 kat sini. Okay. Soalan ketiga, reverse. KSP diberi tapi suruh kira solubility.
apa yang you kena buat pun sama. Step 1 equation. Betul tak? Tengok step sama je kan? Okay, and then write down the KSP expression. Lepas tu KSP diberi, kemudian solubility nak cari. So masukkan semua ni. Quite similar right? Question 2 right? Memang similar. Tadi tu nak cari ini. Sekarang ini diberi. KSP diberi. Solubility product is given. So find the value of S. Okay, kemudian tekan seperti biasa. Apa yang kena beri perhatian kat sini ialah pastikan anda tahu main dengan kalkulator anda. Okey, macam mana nak square root ke, set ke, kuasa 3 ke, kemudian punca kuasa 3 ke, punca kuasa 5 ke. Tak kisah dia kuasa berapa, punca kuasa berapa, anda pun tahu tekan calculator. Okay, so try . Tak kisah calculator jenis macam mana, kena familiar dengan dia. Jangan pergi tiba-tiba tukar model calculator. Guna calculator yang anda sudah biasa guna. Okay. So step yang masih sama, write a balance equation, write KSSP expression, substitute the value and be careful. Double check. Itu sahaja dari Madam Kong. Good luck and all the best. Thank you very much. Okey, jutaan terima kasih diucapkan kepada Puan Kong Sukli di atas kerelaan hati untuk berkongsi maklumat yang sangat berharga seperti tadi ya. Okay, semoga apa yang telah disampaikan oleh Puan Kong Sukli tadi dapat diaplikasikan semasa peperiksaan nantilah. Okey, so kita ada masa lagi kot mungkin panel boleh beri sikit pengalaman ke? Sebab sini semua panel, ahli panel ni sudah for flat dulu kan? Kan? Mungkin boleh bagi sedikit panduan, tips saya nak tanya siapa? Madam Jun lah nak tanya. Okey, bolehkah Madam Jun beri sikit tip macam mana nak jaga kesihatan ni sepanjang minggu peperiksaan. Tambah pula sekarang ni kan kita ada COVID-19 ni kan. Lagilah susah. Mungkin ada tips ke yang berguna untuk pelajar kita jaga kesihatan Okey, terima kasih Madam Liza. Bagi saya sekarang dalam pandemik kan sebenarnya penting ialah immune system sendiri kena kuat kan. Jadi untuk tidak melemahkan immune system, perlulah first kenalah tidur pada masa yang patut. Apa maksudnya tidur pada masa yang patut? Iaitulah malamnya. Sebaiknya pukul 11 dah tidur dah. Okay? Tidurlah minimum lah 6 ke 7 jam ke. Janganlah pergi tidurlah pukul 2, pukul 3 baru tidur. Lepas tu bangun the next day pukul 9, 10 baru bangun. Macam tu immune system tak baiklah. Okay, itu yang pertama. Yang kedua, mestilah jaga makan, nutrients kena balance. Janganlah makan hanya protein je. Semualah tiap hari ayam goreng sahaja ke. Kenalah ada balance diet kan. Adalah sayur, adalah ikan, adalah ayam. Okay. Lepas tu ketiga bolehlah jika adalah senaman, okay, nampak kan di sini, okay, pemandangan indah kan, sambillah jogging ke, main badminton ke, bolehlah, okay, sambil-sambillah menghayati pemandangan yang indah dalam camp-camp ni. Adalah sedikit tips daripada Madam Jun. Terima kasih. Okey, terima kasih Madam Jun. Okey, seterusnya saya nak tanya Madam Aini lah pula. Boleh ke? Boleh. Okey, berdasarkan pengalaman Madam Aini lah masa dulu kan jadi pelajar kan. Sebelum kita nak apa persediaan yang perlu kita buat pelajar ni buat sebelum dia nak mula periksa tu. Mungkin 2 jam sebelum tu apa dia perlu buat agaknya. Saya rasa yang lain tu sama je lah kan. Ni dah umur 18 dah banyak kali melalui peperiksaan. Tapi apa yang saya selalu pesan dan saya juga amalkan sebelum masuk ada exam tu you mesti warm up dulu. Maksudnya warm up ni bukanlah warm up pergi exercise warm up 1, 2, 1, 2, 3, 4 lah. Bukan. Okey bolehlah juga. Tapi warm up dari segi pemikiran. Maksudnya sebelum masuk dia peperiksaan, katalah you dah tidur macam Madam Jun cakap tadi, tidur awal, bangun awal. Lepas tu sebelum awak bergerak ke dia peperiksaan tu, awak mesti dah cuba beberapa soalan yang moderate. Jangan try soalan yang susah lepas tu awak pula stres kan. Masuk dia peperiksaan tak. Try beberapa soalan yang moderate just to warm up so that bila masuk dia peperiksaan nanti awak pun dah otak awak pun dah laju berfikir. Kalau tidak nanti
Dia terus bangun, dah lah bangun lewat, lepas tu tak buat apa, terus pergi jawab peperiksaan. Nanti dia nak start pun lambat. Ya, sebabnya masa ada 1 jam setengah saja. So you have to optimize masa yang diberikan. Itu je lah satu yang saya nak ingatkan. Dan minta mak doakan awak banyak-banyak lah. Minta ibu masing-masing doakan awak berjaya dalam peperiksaan ni. Okey, betul juga kata Madam Aini kalau kita nak bersenam kan, contohlah nak senam-senam santai, walking je kan around KMPK. Sebenarnya walaupun walking sebenarnya kena buat warming up dulu kan. Sama lah juga minda kita. Sebelum Betul. kita nak fikir lebih dalam, kita kena warming up dulu. Okay, so itu ada satu tip yang sangat berguna daripada Madam Aini. Okay, seterusnya saya ingin tanya Madam Kong pula lah. Boleh ke Madam Kong? Okay, thank you Madam Liza. Wow, bagus ya idea Madam Jun and Madam Aini. Okay, memang betul itulah persediaan sebelum exam. Okay, kalau bagi Madam Kong, kalau tadi dah tunjukkan ada learning outcome. Semua pelajar kan kena pastikan setiap learning outcome anda betul-betul faham. Itu dapat meningkatkan confident level anda semasa menjawab soalan. Selain itu, short notes. Short note is very important. Okay, let me show you some example. Tadi Madam Jun, Madam Aini pun ada tunjuk dah. So sekarang saya tunjuk sikit je. Contohnya chapter 4. Okay, contohnya chapter 4. Madam tunjuk sikit. Sekejap je. So chapter 4 kan, apa yang penting? Contohnya kat sini. Semua ni. AP2, okay, what is the basic molecular geometry? What is the molecular geometry? What is the bond angle? Ingat beberapa contoh. Kemudian how about the polarity and hybridization? Okay, buat satu senarai macam ni. Kemudian buat beberapa contoh supaya anda betul-betul ingat semua namanya. Okay, ataupun anda boleh, okay, buat short notes macam ni. Chapter 1. Okay, setiap learning outcome, okay, kena tahu mole concept, average atomic mass, okay, formula untuk concentration measurement, lepas tu step-step, okay, untuk mengirakan how to form the balanced equation by ion electron method, kemudian percentage mass, semua ini, Madam kalahkan buat. Memang budak Madam Kong, I suruh mereka buat, kemudian kalau tak sempat buat seseorang, tak apa, sharing is caring. Boleh buat group discussion dengan kawan, setiap orang produce satu short notes yang quality, ini akan amat membantu anda. Okay, jadi group discussion, okay, important. Okay, kemudian short notes pun important. Okay, itu sahaja dari saya. Good luck. Okay, terima kasih Madam Kong. Okay, so kalau ikut tadi short note yang Madam Kong buat tu sama macam saya buat zaman saya belajar dulu. Saya suka buat kalau dalam satu A4 paper tu saya akan bahagi 3. Maksudnya ada 3 macam kita buat pamphlet. Lepas tu kita senaraikan apa yang penting kat situ. Okay, bila kita tulis sendiri, at least di situ kita dah ingat dah kan. Daripada kita tengok lecture note yang panjang tu, susah nak cari kan. So itu penting kena buat short note ya. Setuju sangat Madam Liza. Okay. Alright, seterusnya kita dah nak sampai penghujungnya dah ni sebenarnya. Okay, mungkin ada kata-kata terakhir kot daripada Madam Jun kepada para pelajar, pada semua pelajar KMBK, mungkin ada kata-kata terakhir kan yang mungkin nak disampaikan. Okey, terima kasih Madam Liza. Di sini hanya pesanan sahajalah. Okey, silalah, okey, bersedialah dengan baik untuk final exam. Okey, saya tahu semua pelajar dah ada dapat markah PB UPS yang tinggi-tinggi kan. Tapi janganlah sebab markah PB UPS yang tinggi tu lepas tu kuranglah, okey, beri perhatian pada final exam. Sebenarnya final exam ni sangat penting, okey, untuk menentukan anda ialah A ke A minus ke, itulah untuk final exam. Maka tolonglah ya, bersedialah ya, walaupun objektif tapi sebenarnya lagi perlu bersedia seperti tadi dah nampakkan. Okey, sebenarnya soalan ada 30, okey, tapi semua kena anda analyze question, okey, untuk buat calculation. So silalah, okey, gunalah cara-cara yang macam Madam Kong tadi sebut lah, buatlah short notes ke, okey, untuk fast revision untuk fast memorizing untuk semua chapter. Okey, itulah sikit daripada Madam Jun. Okey, sekian, terima kasih. Okey, seterusnya kata-kata terakhir daripada Madam Aini kot. Madam Aini hari ni hari pertama dia kerja. Dia cuti bersalin kan. Mungkin ada apa-apa nak bagi tahu pada para pelajar kan, dah rindu dengan Madam Aini kan. Kata-kata terakhir boleh Madam Aini? Boleh, insyaAllah. Pendek je. Sebenarnya boleh walaupun
hari, tinggal beberapa hari je lagi, tapi tak apa. Orang cakap biarlah dapat sikit daripada tak dapat apa-apa langsung. Jadi mulakan kalau awak rasa awak dengar tadi, apa benda ni tak tahu. Okey, start balik daripada awal dan start daripada soalan yang senang. Jangan terus nak jawab soalan yang susah. Nanti awak akan give up. Boleh, don't worry. Ya, kami semua doakan awak semua berjaya. Okey, terima kasih Madam Aini. Okey, Madam Kong pula mungkin ada kata-kata terakhir untuk pelajar dia. Hai Madam Liza. Okey, apa yang Madam Kak Ani kata tu betul. Semua pensyarah kimia akan mendoakan pelajar dia berjaya. Jadi jangan rasa tak sempat. Anda ada masa lagi. Betul-betul ada masa lagi. At least try 1 or 2 set soalan, especially yang pre-PSPM unit yang disediakan oleh unit kimia KMPK. Boleh je jawab, tak ada masalah. Kalau rasa susah sangat, no worry. Cari kawan, cari pensyarah anda. Kami semua memang sedia membantu. Okay, itu sahaja dari saya. Good luck and all the best. Okey, alright. So akhir kata dari saya lah ya. Okey, kepada semua pelajar, okey, masa pun tak banyak. Okey, jadi pandai-pandailah guna masa yang ada ni untuk ulang kaji ya. Okey, jangan rasa stres, jagalah kesihatan ya. Mudah-mudahan dapat skor yang terbaik lah untuk PSPM 1 ya. Okey, saya nak wakil daripada pihak Rusitia nak ucapkan rasa syukur dan terima kasih lah kepada semua pihak yang terlibat dalam menjayakan live Chem-Talk hari ini. So kita ada yang bahagian teknikal, Encik Taufik Syakirin, okey. Ada Madam Sofia yang jawab dekat ruangan chat. Okey, Mr. Tiong pun ada jawab juga dalam ruangan chat ya, sama-sama tolong menolong kan. Okey, and then di kesempatan ini saya nak ingin mohon maaf lah sekiranya ada tersalah cakap ke apakah sepanjang saya mengecarakan live Chem-Talk hari ini ya. Alright, sebelum kita menutup tirai, mohon kerjasama semua pelajar untuk mengisi borang maklum balas ya. Sila klik pada link Google Form pada ruangan chat YouTube unit kimia. Okay, pastikan anda mengisi nama dan nombor kad pengenalan dengan betul sebab dia akan terus auto generate e-cert nanti akan send kepada email awak lah. Pastikan awak ingatlah email apa yang anda gunakan ya. Okey, so seterusnya saya nak pantun. Tadi mula dengan pantun, akhir dengan pantun jugalah. Okey, pergi ke dusun memetik kelapa muda si kelapa Bali. Cari disusun, maaf dipinta, panjang usia bersua kembali. Okey, sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih. Bye. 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 Good luck everyone. All the best.